Dalam BuzzPOP hari ini, kita bakal membedah siri TV animasi daripada Netflix, ARCANE, episod 1 sehingga 3. Para panelis kita malam ini terdiri daripada saya, Nadzru Iskandar daripada BuzzPOP TV, serta Kaki League of Legends kita, Jamal Raslan. What's up, bro? What's up? What's up? Bangga gila. Kita orang dah tunggu 2 tahun nak tengok. Dan wow. Kita orang tunggu benda ni 2 tahun. Dia dah announce 2 tahun lepas. Nice. Dia dah announce dah, dia bagi macam teaser 2 tahun lepas. Kita orang tengok macam tengah-tengah macam ingatkan filem dia macam animated series. Oh yeah. Cool. Kita akan bincangkan lagi. Seterusnya adalah panelis kita iaitu kartunis tempatan Nadzru Taro ya. What's up Nadzru? Apa khabar semua? Assalamualaikum. Excited. Salam. Tahu lagi. Dan apa you game? Adalah peminat tegak dan nak sikit. Wan Muhammad, what's up bro? Alhamdulillah bagus, baik orang. One minggu ni cergas streaming, semua dia ada. Oh, aku excited sebenarnya ni. Banyak benda-benda yang best. Benda yang aku tak expect best pun best juga. Aku macam what the hell is this? Oh, ni lagi best Star Wars one. Kau mana butang lift? Okay. Nanti lo. Aku tukar. Ni lagi best daripada sequel trilogy. Itu sequel tak wujud Jamal. Kau tak boleh bandingkan benda dengan tak wujud. Kalau tak wujud, takkan kenapa kau tak tanya sequel tu apa? Kau denial. Tak. Aku dah ni dah. Tak apa, teruskan. Dia dah reda. Okey, dengan itu kita akan memulakan pembedahan malam ini dengan reaksi satu ayat. Okey, jadi aku akan mulakan ya. So, personally, aku initially tak expect apa-apa lah because I am a card gamer. I'm not really a gamer. Aku ialah analog bukan digital. So, League of Legends ni pun aku tahu-tahu macam tu je. I'm like, okay, it exists. Dia ada macam Dota 2. Tapi panas orang bawah ni kata. Okay. Tapi I have to say, gua panas, orang lain gua tak panas. Tanpa apa-apa expectations, I am really blown away lah. Pada aku, it is a mind-blowing world building yang mash upkan konsep arcane magic dengan genre steampunk. Jadi soalan aku kepada setiap panelis ya, apakah reaksi satu ayat anda terhadap 3 episod pertama siri ARCANE daripada Netflix ini, dan apakah pendedahan anda kepada game League of Legends sebelum siri animasi ini? Jadi kita mulakan dengan kaki lol kita, Jamal. Silakan Jamal. Yang kiri pula. Ini reaksi story aku. Yes. Aku happy gila babi sebab I'm coming from so many places. Aku main LOL sejak tahun 2010. So kena main game ni 10 tahun. And then bila Vi release lebih kurang 7 ke 8 tahun lepas, aku terus suka dia dan aku terus main dia sebab I have a thing with comic characters yang ada gauntlet. Kalau karakter tu dia pakai gauntlet sebelah tangan ke 12 tangan, aku akan suka for whatever reason. Sebab tu dalam Batman punya universe, my favorite Batman character is Israel. Sebab yang bila siapa nama ni? Bila bukan Joe Madureira, siapa nama ni? Bila Joko Sada lukis dia dalam Batman dengan tu, memang aku rasa handsome gila babi lah. So anyway, bila Vi keluar, aku memang suka dia dulu sebab dia main ni, and then her playstyle suits my playstyle. So bila diorang announce nak buat ARCANE, aku rasa macam confirm korang nak buat origin story atau confirm korang akan buat based on karakter yang paling popular dalam meta lah, yang semua orang kenal, semua orang main lah. So when it was announced that they will be focusing on Vi dengan JINX, aku macam happy gila lah. Because Vi is not the best, one of the best champions in the game sebab dia dalam game ni dia ada banyak roles based on the lanes that you play. So dia ada top, bottom, mid, support dengan dia ada top, lepas tu mid, lepas tu dia ada ADC, dia ada support dengan jungle. So Vi ni jungle, kerja dia akan pusing the entire map sepanjang game to set up plays for your team, to get objectives, to sneak behind and coordinate and strategize lah. So lepas tu dia akan macam expose the map, letak ward apa semua. So yes, aku pun suka Thanos. Yes, Infinity Gauntlet tu memang lawa, aku suka daripada kecil. Sampai main Magic, aku buat satu deck semata-mata nak buat Infinity Gauntlet. So thank you page 1. Sanji forever. So anyway, bila aku nampak dia buat Vi tu, aku macam this is
not the strongest character, but why do you want to do Vi punya character in the film, in the series? And tengok-tengok rupanya the two showrunners for this particular series, dua-dua orang ni masa dia start dengan Riot, dia kerja customer service team dia orang, and then eventually they got invited into their design and development. So when they started doing design and development, the earliest characters they worked with was Vi dengan JAYCE. So bila Riot kata korang nak buat karakter mana, dia kata we can only do a show about characters that we know very well. So diorang kenal Vi, so dia buat Vi. So bila kau buat Vi, kau kena buat JINX sebab Vi dengan JINX adik-beradik. So masa awal-awal karakter Vi tu keluar, dia punya voice interactions, kalau dengan JINX dia ada interaction. So we just know from reading the lore yang dia ada relationship lah. So aku macam, bila dia buat Vi tu aku rasa macam, oh this is great. Fortiche pula, daripada about 5 or 6 years ago, bila diorang start release IP untuk characters, diorang dah buat video clip, diorang dah buat macam, bila JINX keluar, JINX was the first League of Legends character, masa release, diorang buat lagu khas untuk dia. Bukan score but lagu. So they have an internal music department, buat band tu buat lagu tu untuk JINX saja. So bila dia buat JINX punya video clip tu, Fortiche was part of the team. Animation studio. Yes. Along with other people lah. So memang Fortiche dah kenal diorang ni dah lama. So when they decided to go with and since that videos, diorang banyak pergi balik ke Fortiche because Fortiche punya art direction kena dengan League of Legends punya art direction. Tu yang they easily kept Fortiche on for multiple videos and clips and cutscenes and whatever not since then lah. So bila series ni keluar, when I watched it for the first episode, aku rasa macam everything, kalau kau main LOL, everything that you had imagined reading all the lore about Piltover dengan Zaun, everything kau start nampak. Like kau nampak Zaun macam mana, kau nampak Piltover macam mana, you see the people in Piltover, how they talk. So benda tu memang like, sebab kita orang suka kutuk dia punya writing team kat LOL. LOL, Riot ni satu benda je teruk. Dari segi dari segi dia punya lore, world building dia. Bila dia buat stories for an in-game campaign, stories dia macam tak pergi. Macam Magic lah ni. Sebab dia banyak writer team, tapi stories tu dia macam tak jaga macam mana dia jaga music, macam mana dia jaga cutscenes, macam mana dia jaga art, lukisan semua. Stories tu dia tak jaga. Dia lebih kurang je. Sebab dia akan gaduh dengan team yang jaga development dengan maintenance of the game client. So the creative department tak boleh ada banyak influence sangat. But outside of that, everything that you see is, kalau kau bukan pemain LOL, kau tengok benda tu pun kau dah kagum. Kau bayangkan kita yang dah main LOL 10 tahun macam Heimerdinger, Victor, kita macam what? Macam tu lah. So memang puas hati sangat. Nice. Ever in the world. Okay, let. Bagi habis series tu. Betul. Kita ada lagi 6 episod. Kita ada lagi 6 Seterusnya episod. kepada Nadzru ya. Apakah reaksi serta ayat kau dan apakah pendedahan kau kepada dunia LOL sebelum animasi ni? Silakan. Okay, for a one word untuk cerita ni, aku bagi dia exquisite lah. Really exquisite. Ini yang abang nak. Okay, aku pasal LOL punya lore ni, I'm not tak pernah main. Aku hanya tahu dia punya surface je. Always check it out in dalam YouTube yang video. Tapi yang buat aku attracted dengan LOL ni bila dia start buat video clip yang sangat cool. Aku ni jenis yang suka tengok video clip game. Dan aku used to be fan of Blizzard. Aku respect gila Blizzard. Aku macam tak faham. Sama lah kita. Kenapa orang dalam movie sekarang tak boleh buat cerita fantasy quality macam Blizzard. Aku tak faham. Even Warcraft yang keluar pun tak sama quality macam yang Blizzard buat kan. So after macam Blizzard ada problem dengan Activision semua, dia punya video clip tu dah start macam slow keluar dan tak berapa bagus lah. Still ada tapi still not as good as before lah. Tapi tiba-tiba aku nampak LOL start banyak buat video clip. Aku macam, dia orang ni siapa kan? So bila aku start tengok yang Rise punya video clip. So that Rise video clip memang mind blown. Aku macam terkejut, dia boleh buat animation yang concept art. It looks like macam a concept art yang bergerak. Macam Yes. simple kan? Aku memang dalam industri animation. Aku join dengan budak 3D juga selain benda 2D. So aku faham pasal texture and everything. Benda tu semua sebab aku sebelum ni aku pernah tengok attempt nak buat painted punya texture. Dia tak secantik dan sekemas
apa yang aku sebut 40 Shade sebab aku dengar banyak orang sebut 40 Shade. So dia tak sama dengan 40 Shade punya studio. 40 Shade dia dah memang expert lah that kind of style. Okay, dia dah tahu macam mana main everything dalam that kind of animation. So aku kagum dengan video clip Rise tu. So aku ingat dia punya video dia punya style tu habis kat situ je. Kan? So but then aku follow lah dia punya video lain-lain, macam dia punya lagu pun not bad, cool. Lepas tu dia ni jenis berani buat macam-macam style. Sampailah tiba-tiba I think like yang macam aku cakap lah, after 2 years ke 3 years after that aku tengok video Rise tu, dia announce dia nak buat ARCANE TV series. Saya cakap, serious? Dia nak buat style macam ni kan? So kita poster dia yang rasa V masuk dalam town. Vi, bukan V, Vi. Vi kan? So Vi. Vi tu aku tengok feel dia satu yang aku suka. Okay, first dah style animated, style painting tu. Lepas tu dia ada mood macam RPG kan. Aku dah RPG mood kan. So aku rasa macam excited gila lah. So lepas dah tengok 3 episod tu, all I can say is stunning. Sebab aku memang tunggu sangat sampai aku salah hari. Aku ingat dikeluarkan hari Sabtu. Aku awal pagi. Aku bangun awal Sabtu, jom kita keluar minum, have a good coffee, delicious kan. Sebab lepas ni I nak duduk kat depan TV, nak layan nonton. Tengok, it's not Sabtu, it's Sunday. Alamak, tapi Sunday tu kepala dendam lah. Memang puas lah. As a ni, aku rasa satisfaction sangat. Exquisite yang kenyang bagi aku. Yes. Nick, aku nak tambah 2 benda. Yang Rise, video clip Rise yang Nadzru tengok tu, okay, LOL ni sebab dia e-sports. Okay, keyword e-sports ni, sebelum LOL keluar, memang dah ada orang buat World Cyber Games lah apa semua. Tapi bila e-sports tu, disebabkan LOL punya production untuk dia punya annual World Cup, dia panggil Worlds, dia punya production value tinggi. Macam kau tengok NFL, macam tu kau tengok LOL punya Worlds annually. And dia punya NFL quality production tu is for their weekly competitions, tournaments leading up to Worlds lah. So tiap-tiap minggu kau akan nampak benda tu. Season 1, spring season, summer season, lepas tu akan sampai Worlds punya season. So that's why dia ada duit banyak. So dia punya production value dah memang tinggi. So every Worlds sejak I think 2017 ke 16 dia akan buat soundtrack. Dan dia akan buat lagu tema untuk tahun tu, dan ni bukan lagu tema department diorang je buat. Dia akan panggil macam contoh 1 tahun Imagine Dragons buat lagu. Oh yeah. Yeah, so dia akan panggil. So bila dia release lagu tu for worldwide listening, masa Worlds punya launch event ke apa benda ke, akan ada lah all this animation, hologram semua. So part of that release is the video clip yang Nadzru tengok tu lah. So Rise was when that song is great. Aku kalau main LOL aku akan suka pasal lagu tu. So they did the video clip because of that. Itu satu. Nombor 2, apa benda aku nak cakap tadi yang pasal animation. I see man. Tak apa aku lupa, nanti aku sambung. But yang Rise tu just kena mention benda tu lah. It's Setuju. They do the songs and they do the video clip for the songs because they feel that we should, why not? It's our property. Yep. And favourite aku adalah video clip yang ada K-pop band tu. K-pop. KDA. Okay, this is the cool thing about KDA. K-pop. Okay. The reason, the name of the group is called KDA. So dalam game, KDA tu maksud dia kill, death, assist. So when you are playing a game, the first statistic dan kau tengok whether you perform well or not, kau tengok kau punya ratio kills, deaths and assists. So katakanlah kau punya kills kau bunuh 5 orang, kau assist 11 orang. So and then kau mati berapa kali, and then ada formula dia nak kira, nak dapatkan satu digit, satu index to say how good you are. The higher the better lah. Damn. So it's built in like that already. So KDA tu tapi stylistic lah bila dia tulis nama KDA tu K# lepas tu DA sajalah dia nak bagi stylistic. And it's cool that the band is made out of like 2 Westerners and then 2 Korean. So dia macam wow, dia macam international. Another trivia about KDA. The 5 female characters in the KDA punya band semua champions in the game. Tapi dia punya outlook tu dia pakai skin KDA. So when you play the game, you can buy the KDA skin and play the game with those champions with the KDA skin. So some skins yang mahal, bila kau main, they do certain actions, lagu KDA atau certain sound effects, SFX akan keluar. Cool. Alright, terakhir sekali Wan Muhammad, silakan. Apakah pendedahan kau kepada LOL dan juga reaksi satu ayat, silakan. Aku nak tambah sikit apa Jamal Raslan cakap pasal KDA. Bila KDA keluar kan, semua orang mengaku fan K-pop pasal. Okay. Aku tak Mamat dia kutuk K-pop.
Jadilah aku cakap Tapi aku bersyukur juga kepada LOL sebab dia keluarkan KDA, banyak orang cosplay KDA. So aku macam pergi event dulu macam bagus, teruskan usaha anda. Saya suka. Wan, Nampak cantik kau cerita- semua. Bila kau cerita KDA tu kan, aku punya designer aku, dia cakap, Jamal, you main LOL ke? Sebab adik dia main LOL juga. Dia cakap, ya, main kenapa? I tak main LOL tapi I layan KDA. So macam random gila. So point dia penting benda tu sebab dia tahu aku dengan adik dia main LOL, tapi dia kata macam dia macam nak join juga. So macam I layan KDA sebab KDA best. Lepas tu bila nak cakap Kill and Death tak tahu lah. Sama macam aku Dia tak peduli pun. Itu dia tak peduli pun. Dia kata KDA best, lepas tu I like K-pop. Aku macam, yeah, that's the way. Okay. Aku punya pendedahan pasal LOL. Okay, first of all, aku bukan hardcore gamer atau apa. Dah lama tinggalkan PC game, konsol game. Saja sejak 2013 kot. Aku hanya macam, kalau kawan aku buat konsol apa, aku main lah Tekken ke apa ke. Tapi kalau jadi hardcore tak. And then pendedahan LOL pertama bagi aku, sebab dulu aku ada masuk club game kat MMU dan aku jadi dia punya PR kan. So kita ada pergi satu event dekat KLCC IT Fair. Lepas tu dia orang ada buat satu promo tau. Aku tengok benda tu, Garena punya ni kan. Biasa game ni macam tiru Dota. Jamal rasa dia kutuk aku dalam WhatsApp group tadi, cakap bukan kopi Dota. Dan aku ingat benda ni tau. Lepas tu dia punya, aku betulkan je lah. Okay, kau betulkan. Apa ni, dia event punya yang jaga Garena tu panggil aku. Lepas tu, ya apa? Bukan, this is not. Lepas tu dia terangkan semua. Dia punya founder, bla bla. Apa yang Jamal cakap, aku kena flashback balik. Aku kena lecture lah kat situ. Lepas tu kawan-kawan aku semua pandang. Kau memang kawan, kau memang. So, dah 30 minit. Lepas tu aku bagi alasan. Okay, bagus. Ciao. Tapi bagus jugalah. Lepas tu dia orang jadi sponsor kita orang untuk event yang akan datang. Aku tak tahu pun. Korang datang, bagus. Okay. Pasal LOL, aku pernah try main Dota sekali dan aku fail masa dekat MMU dekat Cyberia tu. Sebab kawan-kawan aku semua, Vincent, Bear pun main juga, aku tak tahu tak Bear. Tahu tak Nick? So, bila diorang main, kadang dia kata ulti, aku tergapar-gapar sebab aku tak tahu mana nak tekan ulti, mana nak tekan apa. Sebab aku biasa main RPG yang macam PlayStation tu, pilih-pilih menu. Ini macam on the spot kena tekan 3 butang. Benda ni, heal. Lepas tu kata ulti. Aku lambat tekan 2 saat, semua team member aku mati. Macam, tak apalah guys. Aku tengok je lah korang main bising-bising. Aku main Dota, main LOL lagi lah. Apa benda karakter ni? Tapi bagi pendapat aku lah, LOL is a very good game kalau aku nak tahu orang main on the spot macam lawan one on one team dengan one team kan. Sebab dia tak ada macam story base sangat. Dia macam kau macam main bola tetapi ada 5 champion. Kau lawan lah. Lepas tu aku tengok lain enggak. Dia buat apa dah putar kontrak. Dia tengah nak buat ulti. Sekarang aku tak tahu dah buat apa. Dia kata, lagi 2 saat dia nak buat ulti tu. Macam mana kau tahu? So aku kalau tengok e-sport, kenal kawan aku akan dengar apa yang shoutcaster cakap lah. Macam tu. Walaupun aku tak faham apa dia orang buat, shoutcaster yang terang kat aku. So, kita bagi pilihan aku pasal LOL. Mungkin aku akan tertarik nak main pula sebab aku dah tahu backstory dia orang semua. Kalau pasal cerita ni, aku nak cakap satu benda. Aku masa kecil-kecil, aku suka main game PlayStation kan. Aku main game fighting. Lepas tu aku ternampak orang kata Final Fantasy best lah. Aku main Final Fantasy. Aku hook dah sebab story dia best. Aku main sampai tak tidur malam. Dekat periksa akhir tahun pun aku main senyap-senyap. Lepas tu tertekan volume kuat. Shit. Bapak aku tengok apa tu? Tak ada. Tadi saya nak reset balik. Ada sekat game tadi. Okay. Final Fantasy. Okay, aku mengharapkan cerita yang best. Lepas tu keluar Final Fantasy Spirit Within. Hampir sebab mana pedang besar aku cerita pasal teknologi ni. Lepas tu keluar Advent Children. Aku pun tukotan kantin nak faham. So aku mengharapkan cerita yang fantasy yang ada orang buat macam bagus tau. Yang betul-betul bagus, ikut cerita. And then Final Fantasy yang terbaru ni, after dia punya creator left Squaresoft atau Square Enix, orang kata Final Fantasy punya game punya cerita dah macam hampir. Dia banyak kepada karakter jambu saja. Bila aku tengok Arcane League of Legends ni, tiba aku tengok, inilah cerita Final Fantasy yang sepatutnya jadi kan. Dia budak-budak create daripada awal, lepak-lepak, gaduh-gaduh, pergi heist, lepas tu tak jadi. Tinggal Final Fantasy 9, lepas tu world building dia, magic macam ni. Orang yang kau sangka jahat pun ada storyline macam, ni Final Fantasy yang aku harapkan. Terus aku jatuh cinta dengan series ni lah. So, nak katakan bagi aku, I think LOL macam apa yang bila Jamal terangkan tadi, dia pay their heart and soul, give their heart and soul to make everything okay dah. Dari segi music, dari segi world building, dari segi animation. So, aku rasa this is the perfect team lah to make our fantasy come true. So, aku rasa Square Enix, you need to learn from LOL lah. I'm sorry, you need to learn for right game lah. Sorry to say lah. Dan
Yes. Seriously one is 6 years in development. 6 years. 6 tahun. Wow. You mean the writing lah kan, but the writing is very Habis good. sequel The showmaker, they agreed on the two showmakers for this series awal-awal dah 6 tahun. So these two people for the past 6 years they slowly minta duit daripada LOL internally lah. Okay, we need 10,000, kita nak buat dia punya cutscene. Dia nak buat dia macam dia punya shots. Oh, okay. Short ni proof of concept. Okay, approve. Okay, now we need 60,000 to create a 7-minute or a 10-minute episode. Or nak buat dia punya, nak flash out dia punya ni macam-macam benda semua. So it took 6 years of careful planning and development. Diorang jumpa banyak gila studio datang approach diorang. Semua lepas jumpa tak sampai kat team tu. Riot pangkah. Sebab Riot kata korang boleh buat. Tapi macam Nadzru cakap tadi, kalau korang buat dapat macam Warcraft lah. Warcraft. So korang ada duit, korang boleh bagi kita duit, tapi korang tak boleh bagi kita the creative direction yang kita buat sendiri ni. So kalau duit is the issue, tak apalah, kita simpan lah. Because you cannot do it like how we wanted it to. And even if you are nice, we don't see you can do it. If we see you can do it, you're not a good match or a good fit for a collaborator with Riot. Wow. So Riot kata, okay lah, kita tunggu lah. Kita tunggu. And then last, dia kata, you know what, jalan dengan 40 lah. 40 share ke? So jalan lah. So masa tu duit dah ada, benda tu dah memang dah dapat momentum, baru dia orang buat. So 6 tahun tu bukan setakat writing means dia orang punya proof of concept, dia orang nak kena proof internally, nak pakai karakter mana, nak pakai art style yang macam mana and all that. Okay, 6 tahun so aku nak tambah satu lagi berdasarkan info yang Jamal baru bagi ni Square Enix, jangan rush Final Fantasy boleh tak? Kau rush macam-macam Final Fantasy 15 tak apa-apa, kau tak geram aku. Kau tengok LOL, dia sanggup tu banyak. Tak nak, kita tak duit, kita nak kita punya goal. Duit tak nak, kita tak nak. Tahan. Square Enix macam 15, kita nak duit cepat. I have a new respect for Riot Studio lah. Aku ingat dia just ingat buat game, tapi aku tak tahu apa aku dengar apa Jamal cakap ni, bila dia cakap they have that patience. Dia punya passion, faham tak? Sabar untuk dia punya love dia orang. And hasil dia is really berbaloi lah. I mean, new respect lah. Dia punya ni is that the coolest thing is that bila dia dah decide on 2 orang tu, bila orang ni tanya kenapa kau bagi kat 2 orang ni, 2 orang ni bukan the lead of a creative department dalam LOL, diorang ni bukan macam the lead of a development punya team ke apa ke. Tak, diorang 2 involved dalam the creation of these 2 characters and the characters yang kita nak guna untuk Arcane. Diorang paling kenal karakter ni, paling kenal the world that these 2 characters are based in, sebab diorang yang kembangkan benda tu. So diorang dah kerja game dengan kita, so they can understand the technicalities of animation, storytelling, semua benda tu. So as long as they feel that whatever people that we bring in for the team can deliver on this story that they built, then jalan lah. So that was how Riot decided for this. So banyak they got producers and other directors yang kata macam award winning ke, yang award winning Emmy dan sebagainya, kata no, because these guys can do it. If they cannot work with you, you cannot work with them. Sorry bro. Like the priority is to these 2 people. And these 2 people are not even the original coders ke apa benda ke. They came later after Riot dah stabilize. So memang Riot bagi studio yang kita impikan. Kalau aku nak tambah lagi I think bila Jamal cakap the creator is orang yang tahu pasal karakter tu, bukannya orang yang coding, bukannya orang yang buat art aku nak buat compare dengan Final Fantasy jugalah. Sebab Final Fantasy dia punya creator, dia punya world builder ni, Hironobu Sakaguchi, meninggalkan Squaresoft pada tahun 2003 tau. After that dia bagi Tetsuya Nomura ambil alih bahagian story, which is Tetsuya Nomura is a art character punya designer tau. So bila kita tengok semua yang after that punya fantasy kan, lawaknya karakter ni, tapi bila story kan, macam tu je ke? Kau buat quest macam, kenapa kau buat quest ambil katak ni berkali-kali sampai kau call semua? Experience kau naik 100%, macam aku buat apa ambil katak ni? Sampai kawan aku yang main Final Fantasy 15 dia kata kan, aku dah beli game ni, aku nak habiskan juga sebab aku tak puas hati RM150 aku. So aku main kat katak ni. Tapi kau seksa tapi aku nak habiskan. Okay, mainlah katak, ambil katak. So bagi aku lah, bila kau cakap dia ambil orang yang betul lah, dia bukan nak ambil macam dia punya art konsep lah, gamer punya coding, sebab dia orang tak tahu pasal story. So bila dia hargai orang yang buat story untuk buat benda yang sepatut dia orang buat, maksudnya you put your correct general at the correct punya region yang dia boleh buat. So it's good lah. Memang cakap betul lah. And then second pula, pasal aku tertarik pasal Arcane ni, mudah aku tak tahu pun nak buat apa-apa, tak ada teaser, tak ada apa kan. Bila siapa share, I think Jamal ke siapa share? Jamal share, tu tengok. Aku tengok artwork dia,
Dia ingat Magic the Gathering, John Avon punya lukisan gerak. Akroma ke apa gerak. Aku kena tengok cerita ni. Oh, memang bagus lah. Terima kasih kerana bagi tahu. Aku baru ingat benda second point yang aku nak mention. Tadi siapa nama Nadzru cakap dia dengar apa KDA K-pop band tu kan. Aku tak minat KDA sebab aku minat Pentakill. So sebelum dia buat KDA, dia buat Pentakill dulu. Sebab game ni kan fantasy kan. So kena metal lah. So dia in-house, dia buat dia punya music department buat a fictional band nama Pentakill. Kenapa Pentakill? Sebab dalam game ni bila engkau bunuh 5 orang berturut-turut, dia punya announcement is Pentakill lah. Kau bunuh 5 orang tanpa kau mati. So nama band tu Pentakill, semua metal. And then dia ada Pentakill punya skin. So bila kau main kau boleh macam, oh aku dah beli Pentakill punya skin, hari ni aku saja nak pasang Pentakill punya skin. And then what happened was because Pentakill tu rasa macam banyak orang punya reception bagus lah, kita release album. Album tu meletup. Masuk carta. Meletup masuk carta music kat US. So dia macam okay, kita power. Bila dia buat second album Pentakill, kau tahu dia buat apa? Dia panggil okay, Glenn Danzig punya band punya drummer, tarik masuk. Oh, Mama ni metal band power, okay, tarik masuk. Mama ni Avenged Sevenfold, tarik masuk. So dia terus collaborate dengan metal band punya kepala punya musicians. Like, dude. Like, macam wow. Kau duduk lah, do not have to think. You just play the game, you just like it. Kalau kau benci, kau ketuk. Kau suka, kau puji. Dah habis cerita. So it's pretty cool lah. Yeah. Badass lah, agak. Vibe badass gila. Kalau kau tengok dia main sekarang, agak badass lah sekarang. Oh my god. Aku punya persepsi aku nak tambah satu je. Aku punya persepsi terhadap law sekarang betul-betul berubah 360 darjah darat 10 kali. Dan pusing kalau tak macam bukan 360 tu aku buat pusingan lengkap sebanyak 10 kali. Sebab aku nak fikir betul tak. Ni dia spiral. Spiral. Aku pergi buat IG dekat foundation tu. Asalkan kau tak empty kat dalam ni, kau okey lah. Oh, ya ke? Oh, aku nampak petal ke? Aku nampak LOL. Okay, so bagi pendapat aku kan, kepada semua orang-orang yang aku pernah kutuk lu main LOL, I have respect for you lah. I mean for the studio lah. Yang korang yang main LOL biasa-biasa ni aku respect lah, but I still think like okay lah. But yeah, good. Riot game bila apa aku rasa korang bagus lah. Korang memang tahu guna cara korang handle IP, cara korang handle management apa semua memang bagus lah. You guys know what you're doing. Blizzard dengan Square Enix, sila belajar daripada Riot Game ya. Terima kasih. Especially Blizzard. No, bagi aku Square Enix lah. Aku geram dengan Square Enix sebab aku nak benda kan lah. Square Enix lah. Okay guys, so fantasy kita masa kita grow up. Betul. Kita akan memulakan perbincangan malam ini tentang 3 plot menarik daripada ARCANE episod 1 hingga 3. Alright, jadi segmen pertama kita adalah tentang Vi, Champion of Zaun, di mana kita bakal membedah watak utama bagi siri animasi ini. Soalan aku kepada semua panelis, apakah pendapat anda tentang watak Vi yang inginkan hak saksama bagi penduduk-penduduk Zaun serta ingin menjatuhkan rejim pemerintahan Piltover sehingga dia rela melawan kata-kata vendor? Jadi kita mulakan dengan Jamal. Silakan Jamal. Sebab ini backstory dia yang dia flash out in the series. Dalam lore dia cakap je dia tak expand sangat lah. Dan tak banyak cerita on Vi specifically, dan masa Vi launch dulu dia tak ada expanded atau extended campaign to tell the story out lah. Her backstory out. So for me, Vi yang aku kenal adalah Vi karakter kepada Piltover. Sebab nanti besok atau lusa dan lagi 3 episod minggu hadapan korang akan nampak macam mana dia dapat gauntlet dia tu dan apa motivation dia dan macam mana dia gauntlet jadi Piltover punya. Bukan gauntlet vendor. Kan vendor ada beginning. Bukan. Vendor macam ni. Dia ada it's a flat surface yang bulat macam tu. Vi punya gauntlet ada jari. Macam ni. Satu. Nombor 2, Vi punya gauntlet ada hack stack. Sebab tu dia kuat gila babi. Aku tengok gauntlet dia, aku terus teringat Joe Madureira, Battle Chasers. Yeah man, Battle Chasers kan? Yes! Ada influence tu, Sikit. Dia punya angles tu, dia punya lines hujung-hujung. Yeah, so Vi adalah Piltover punya champion. So this story is basically the story of how dia dengan Powder atau JINX split up lah. So aku tak rasa macam mana dia tak setia kepada Zaun. Dia setia kepada vendor. Sebab vendor selamatkan dia dan Powder dan juga siapa-siapa lagi keluarga diorang yang
terperangkap kat dalam whatever katastrofi atau bencana yang kita tengok masa cold opening episode 1 tu. Yang kita pun still tak tahu apa sangat lagi lah. So for me, aku okay je sebab dia tak kisah sangat pasal Zaun because bila dia pergi balik dekat Zaun, dia akan ingat orang-orang yang mati, dia ingat kawan-kawan dia yang mati. Sebab dekat Zaun ni orang tak protect dia dan orang yang protect dia hanyalah vendor. So aku rasa throughout the 3 episodes dia selalu mempertikaikan decision vendor untuk work together dengan Piltover. Kenapa kau kena kerja sama dengan Pekimak ni? Sebab dan itu benda tu duduk di atas diskriminasi Piltover ke atas orang-orang dekat Zaun. So dia ada trauma yang she lost her family in that incident. So dia respect vendor only because vendor saved her lah. Dan vendor jaga dia dengan powder. So kat sini aku rasa macam dia masih muda, dia still very green dan dia tak nampak lagi the complexities and the politics of Piltover, di mana dia punya enforcement arm, polis dia adalah ada political relationship dengan dia punya macam kan council tu kan, the families that rule Piltover. So family tu dia ada dia punya respective politics dia juga. So Caitlyn punya family seorang, JAYCE punya family lain. So dia ada banyak-banyak family. So setiap family dia ada dia punya importance sendiri. So we do not see that yet lah. So at the moment I don't think dia nak lawan sangat Piltover because dia benci Piltover. Kalau dia nak lawan Piltover is mainly because she feels or she thinks that Piltover is the source of her trauma. And dia disebabkan trauma dia dan sebabkan dia ikut vendor daripada awal, sebab tu dia suka lawan. Because vendor used to be that guy. You punch your way out of trouble. From the time Vi was released, that was one of her voice punya interactions. You gotta punch your way through. That is one of the things that you will hear. So kalau ada setengah scene, dia pasal benda tu dia loop, dia ada banyak voice punya scripts kan. So kadang-kadang bila kau punch atau kau buat combo dia kata you gotta punch your way through. It's something dia macam it's punching time ke macam I only have one answer for you. Dia macam tu lah karakter dia. So they really captured that. Tapi yang muda means before she became Vi, where did all this punching keras-keras punya karakter come from? And masa scene dia berlatih tu aku rasa macam wow, like the way they design that punching bag game yang ada score, lepas tu ada muka-muka tu kan bila kena, aku rasa benda tu macam see this is world building. Kau tak payah ada dialog, kau tunjuk vibe main benda tu adalah unik kepada Piltover dan kepada League of Legends punya lore. You just have benda tu 2 minit kau tunjuk vibe macam tu, lepas tu keluar score kau dah tahu vibe punya karakter macam mana dah. So it's great writing. Aku macam wow, tempat saya korang. And alternatively, that same funfair ataupun tempat dia orang hangout tu has a shooting range untuk JINX. For JINX, yes. Nampak sangat JINX is like a range character. So that's pretty cool. For me yang aku paling suka is bila dia start lepak dengan JINX, lepas tu nampak dia lepak dengan powder, lepas tu powder start buat dia punya bombs, dia punya contraptions. Sebab bila kau main game, bila kau tengok JINX masa start dia boleh release sampai sekarang, kau kena tengok ikan jerung, gigi jerung tu, kau kena tengok monster ada gigi tu. Kau tengok benda tu, kau tahu it's JINX. Kau tak payah tengok muka JINX, kau tak payah tengok pistol dia pun. So daripada awal siri ni, dia dah establish powder memang macam tu. So and dia punya character interaction bila dia kena kejar sebelum dia campak bag masuk laut tu kan. Dia macam dia campak bom dia, tolonglah please work. Aku rasa macam wow, that is a great way to show the character, to introduce the character first off. What she does, what she likes, what she wants, what she hopes for in this world. And dia punya karakter, kedudukan dia sebenarnya tak boleh pergi jauh sangat sebab kau muda, kau tak tahu apa-apa. So dia punya contraption tu tak menjadi. So macam it's pretty cool lah. Okay, cool. Seterusnya Nadzru, pendapat kau tentang Vi? Okay, so confused kiri kanan. Okay, aku memang tak tahu apa-apa, macam aku cakap lah, aku tak berapa tahu semua karakter lore sebab karakter lore so many kan. 150 over characters bro. Yeah. So aku ada terperasan dalam ada satu video klip, once of them punya video klip punya LOL tu, dia ada tunjuk karakter Gauntlet ni lah. So macam kita dalam zaman sekarang yang orang kata apa, culture cancel and everything, aku agak risau masa mula-mula nak tengok ARCANE ni dia akan jadi macam tu. So it is, aku lega benda tu tak jadi macam tu sebab the way they write about Vi ni, memang kita dah tahu Vi ni memang takkan jadi macam cancel culture sebab dia memang from the game. Semua orang tahu dia main hero or champion whatever not. Tetapi bila dia portray ke dalam game, the way dia build the character Vi tu, macam mana dia gerakkan story tu, dia memang very nice. It remind me how we accept a heroine dalam movie atau story macam Alien
Ripley, how we can accept that a woman, a fragile woman among the soldiers, tapi dia boleh jaga diri dia sendiri and strong. So I see that in Vi punya story, dia macam very leadership sebab orang lain macam follow dia semua and everything kan. So I think the way they write story pasal Vi ni is very nice. Aku sangat smooth lah, best lah. Tengok macam mana dia the beginning of the story, trauma dia, and macam mana dia bawa diri dia lepas tu dia rasa responsible, dia rasa that macam we are not orang yang patut kena bijak. We need to be above this. We need to be treated equally at least. So that's what she fight for kan. And then the soft part dia pula, she is very love Powder tu so much. That is yang the contrast side yang aku suka. Dalam dia punya rough, dalam dia punya leader, dalam dia actually dia macam kaki gaduh juga sebenarnya for a perempuan. Dia memang kaki gaduh, kaki fighter, tapi dia sangat caring pasal Powder. So which is I love that orang kata apa, contrast duality. dalam karakter dia kan. Dia care sebab kita boleh dah nampak dah Powder ni macam dia letak nama JINX tu aku dah suka lah. Macam you are JINX, you are just shit man. Kau dapat relate kan nama, sebab aku tak tahu nama dia Powder pun sebelum ni. Aku memang kenal dia memang JINX. Kenapa nama dia Powder kan? Tapi bila budak-budak si Milo cakap dia, kau ni JINX saja. Macam, oh that's why lah dia jadi macam ni kan. So macam I can see. Masa tu aku dah start suka lah macam mana dia nak build up this story, this character kan. So Vi, I think macam so far is very good. Aku rasa macam suka lah the way macam mana dia develop dia punya story lah, dia punya karakter dia semua. And the relationship sister aku nampak macam pun tak boring tengok, enjoy. Bukan macam apa mungkin tu apa cerita lagi satu sister yang Disney Frozen. Yang Frozen. Let it go. Yeah. This one macam aku rasa perempuan pun boleh suka, enjoy this both sister character, and guys love them a lot. Trust me, guys suka sangat attitude Vi ni kan. Even Powder pun kadang-kadang annoyed, tapi kita faham why she's like that. Dia very dependable dengan very attached sangat dengan Vi ni kan. So as a character punya writing between this sister, aku sangat puas hati lah. And dia punya quality drawing dia semua, the quality design dia macam memang best gila lah design dia. Very very good lah. That's my take lah. Aku nak just mention pasal design tu. Masa LOL launch dulu, diorang dah memang dalam diorang punya macam charter atau diorang punya manifesto, diorang kata okay, Dota adalah pembuka jalan untuk MOBA punya genre. Masa tu dia punya genre tu bukan MOBA lah, action RPG online tak apa benda, tak MMORPG tak, aku tak ingat dah. So bila LOL buat declaration tu, dia kata okay, kita tahu Dota dah macam ni, so bila kita design League of Legends ni, kita kena buat League of Legends in a few fundamental ways berbeza dengan Dota. Jadi kalau kau suka nak main MOBA, kalau kau suka main macam ni, kau main Dota. Kalau kau suka macam ni, kau main League of Legends. Kalau kau boring main Dota, kau main League of Legends. Kalau kau main League of Legends, kau main Dota. So dia tak bergaduh. Dia tak cannibalize their own fans. In fact, dia boleh grow sebab seorang can play both. Macam aku. So bila dia buat semua benda tu, one of the things that they consider is that we all grew up in Blizzard punya fantasy world. Dari segi Diablo, Warcraft, Starcraft, we grew up in that. So bila if you're a gamer and you're American gamer and you say fantasy, Warcraft, kau tak boleh pergi tempat lain dah. Like the visualization is that. So diorang kata when we choose the art direction for LOL, even at the very beginning, we want the color palette that Blizzard ada. So it's fantasy but it feels exciting, there's a lot of diversity, it's colorful, it's meriah, but art direction style dia kita tak nak macam Blizzard. Sharp, tu very humanoid kan, very full figure. So LOL ni dia kata kita buat komik sikit. Jadi untuk orang-orang yang baca komik, dia tak semestinya main Blizzard, dia tak semestinya main World of Warcraft, dia akan main LOL. So sebab dia tengok karakter ni, oh this looks like a comic artist drew it. So aku nak try check out this game. So dia memang dah pisahkan the art direction dari awal. Jadi dia kata kita tak kacau Warcraft punya crowd. So that was how much planning they had. Nanti kalau sempat aku boleh share lah on the key differences between LOL the game and Dota the game. Yang bila aku that was the reason why I continue to play for 10 years. Sebab macam so this is how you are different than Dota. Terus aku boleh main dua-dua.
Dota 1 je aku tak main sebab aku tak suka art direction dia. So this is why orang boleh, this is how that was able to transition to the current art style kita tengok kat dalam Arcane, because dia memang dah tahu we know that we are creating an IP. The game is just the first iteration of the IP. That was how visionary Mark Merrill dengan lagi seorang tengok nama dia. Basically that was how visionary Rise dengan Tryndamere was from the onset of creating Riot Games. Kita nak buat IP, kita tak nak buat games because Blizzard inspired us. That is like awesome lah pada aku. The story of our time lah, if you ask me, it's the story of our time. Definitely, man. Because at the end of the day, it's all about IP, man. That's where the money is. Yeah, it's all about IP, yes. Exactly. Branding, definitely. Okay, Wan, silakan Wan. Pendapat kau tentang Vi. Pendapat aku tentang Vi, aku nak katakan bahawasanya lagi satu lagi, Star Wars. Kau memang sucks definition ini. Kau tengok ni macam mana benda perempuan. Aku boleh suka gila babi, aku root masa tengok tu, aku root dia tau. Punch your way out, tunggu apa semua. Kau rasa sedih, kau dapat rasa dia punya kesengsaraan, kau root for her just because, not because she's a woman, because she is, we can relate to kan. Yeah, she's a person, she's a character. Yeah, she's a character. Personality ada. Tak ada macam apa? Tak asal-pasal dia kau jadi kuat kan. Even nak dapat gauntlet tu pun tak ada gauntlet pun dia try to punch her way out macam apa yang Jamal cakap. Bagi pendapat aku agak tertarik sebab dalam ni bila vendor dia ada cakap dengan vendor waktu yang dia fail mission heist dia kan, yang vendor pun tak tahu apa dia buat. Dan lepas tu dia ada cakap apa dengan vendor dia stood up dengan vendor tau. Lepas tu vendor kata okey semua keluar. Lepas tu dia bincang dengan V kan. Kat situ nampak dia macam vulnerable, lepas tu vendor cakap dengan dia, kau tahu tak semua orang look up to you. Benda semua respect dia kan. Kalau kata run kau run, kalau dia kata apa tumbuk orang kau tumbuk. So dia kata kan, kalau apa-apa jadi kat diorang, kau tanggungjawab. Lepas tu dia nak lawan, dia cakap kalau jadi apa-apa kat kau, aku yang tanggungjawab. Lepas tu dia tersenyap, respect vendor kan. Kat situ kau dah boleh nampak tau bahawasanya tak adalah macam feminism sangat, tak adalah macam masculine sangat. Semuanya pasal benda yang patut jaga each other back. So bagi aku sorry, and actually the conversation between yang dia cakap tu is actually they talking about himself. Betul. Yes. Dia ajar balik kat tu. Dia ajar tunjuk tangan kan. Kau ingat dia selesai masalah. Ini akan menambah betul. Lagi. Yes. Dia cakap betul. Yes. Jamal cakap. Tak, benda yang orang cakap ni, so lepas one point out benda tu, lepas Nadzru tambah, aku just nak cakap dialog yang dia susun tu, dialog yang kita tahu we had a similar conversation with another friend in our lifetime sometime before. We know somebody we know have had the same conversation because it sounds so real kan. So kau bayangkan how good the writing is dalam satu scene dialog 40 saat 1 minit tu 3 layer ni dia pukul. If that is not good writing, what is, man? 3 layer dia pukul. Dia introduce vendor punya depth, lepas tu dia introduce vendor dengan Vi punya dynamics macam mana. Lepas tu macam Wan cakap, this is the wokeness atau feminism yang kita nak tengok, strong characters yang who are female, not because they are female but because they are strong. Ni dia tunjuk benda tu juga. Tapi nampak, so 3 benda dia pukul 3 layer. Padahal dialog tu simple je. Dialog tu pula we know we had that kind of conversation before. Benda ni sebenarnya bukan untuk kau kena ingat. Pula we would say that to some friends kan that we are really close to. So true. So bagi aku macam, this is very good writing. Sebab dalam satu scene kau dah tahu macam-macam perkara macam ni. And then waktu yang apa Vi, aku panggil dia Vi training tu. Mesti tumbuk-tumbuk tu kan. Vi, okay. Vi training ni pun aku dapat rasakan, aku ni tak tahu tau yang Minah ni akan jadi karakter yang LOL yang ada gauntlet besar. Cuma bila aku habis tu, karakter mana Vi ni? Tengok Vi patutlah dia menumbuk. Aku tinggal, aku tak tahu nama dia tau. Sebab aku tahu LOL, aku tahu JINX dengan yang musang yang ada ekor panjang tu. Musang yang pakai baju merah tu. Ari, dua je aku tahu dia macam. Aku memang kalau dia kena karakter macam tu je kau ingat. Aku tahu mister. JINX dengan tu sebab sebab kawan aku cosplay benda tu, aku gila. Ari, kau pun Ari ya. Ari is a very popular cosplay character memang. Kalau kau pergi Wani Fury ya. Wani Fury. Mana ada. By the way, kalau kau pergi kat Worlds, bila LOL buat Worlds, kalau macam dia punya regional punya leagues, buat finals ke events, orang datang menonton, semua datang tonton cosplay bro. So kau bayangkan, dia bukan setahun sekali tau. Dia macam dia ada 3 season every year. So
every season macam 3 bulan setengah. So tiap-tiap minggu ada game lah. So kau pergi kat stadium over Saturday and Sunday atau Friday, Saturday, Sunday. Kau tengok stadium 8 jam tiap hari. 5 to 8 hours. So kau bayangkan every year at least 3 bulan setengah musim LOL, tiap-tiap weekend akan ada orang cosplay LOL pergi tengok tournament match. Padahal tu liga aje, belum final lagi. It is a huge thing, bro. I think Riot dah buat huge. Riot dah buat satu IP yang kuat, yang ada fanbase yang paling kuat. Fikir je. Patut Okay, this is how big they are. Bila diorang host Worlds dekat China, diorang bayar stadium yang Bird's Nest Stadium tu to hold the grand finals tau. Bird Nest ah. Kalau Bird's Nest tu yang Olympic tu, kalau diorang pergi dekat LA, dekat US, Staples Center, Los Angeles Lakers punya home ground. Kalau dia pergi dekat Korea, kalau dia buat dekat Busan, dia buat dekat World Cup Stadium. Kau faham tak? Dia ada duit nak sewa stadium untuk sama ada nak stage the finals atau nak buat viewing party, screen besar gila babi. Oh, that's another level, man. That is another level. Like that esports meletup sebab LOL. Yep. Bagus. They were not the first, but dia meletup sebab LOL. Yep. Lepas tu prize money dia adakah sebesar international? Okay, so this is where aku kata they were not the first, but they made esports peak. Because pada aku, in terms of esports from prize pot punya amount, tu Dota tu tapau lagi 25 tahun. Because Dota tu dah bagi prize pot sejuta 7 years ago. Tahun ni punya internationals punya prize pot 18 juta. Patutlah bersungguh-sungguh. Yang paling bestnya 18 juta tu semua player beli compendium. Like 80 to 90% player beli compendium. LOL punya prize money tak banyak. Sekarang dah cecah juta-juta dah. Tapi banyak also supplemented by sponsor punya money. So in terms of community, Dota tu tapau lah. Tapi aku akan defer balik to Dota. Kalau tak ada Dota, tak ada Dota tu. So tapi in terms of yang compendium tu memang Dota tu handsome lah pada aku. Like you guys are the man. That's why aku cakap this is the story of our time, because in terms of internet, lepas tu internet buat community, online community around the world, that was how Dota became the big Dota, and then after that jadi Dota 2 punya compendium tu semua community. Kalau tak ada internet benda ni tak ada. Gila bro. And then itu one side of it, itu community side of it. So sekarang the commercial side of it in terms of creativity IP side, kau tengok Riot buat apa. So kalau orang nak kata Dota versus LOL, aku macam sekati korang, I choose LOL only because I played LOL. Kalau aku minat Dota, I will say the opposite. Tapi kena ada dua-dua ni. Sebab duit yang LOL buat, okay, LOL tak menang dekat prize pool for tournaments. Tapi the money that LOL churns out year on year, transaction dia, punya turnover dia, ratus-ratus juta bro. Ratus-ratus juta. Boleh cecah bilion. So saham Garena kan ni aku nak beli sekarang ni, ke saham LOL? Tak, Garena tak payah. Garena jangan. Ambil LOL lah. Okay, Riot kira game. Riot terus. Garena tak payah. Okay, so kalau aku nak sambung pasal V ni, aku rasa tu je kot. Sebab lain semua orang dah explain. Cuma aku nak katakan satu je lah. Because I feel apa yang V rasa as a responsible punya leader in the group kan, yang semuanya atas dia. Dan lepas tu, yang aku tertarik dalam episod 3, bila dia kata dekat JINX, Powder, dia kata Powder, stay. Kau kena stay. Sebab apa? First of all, first layer is sebab tu memang dia punya adik kan, dia mungkin tak nak kehilangan adik dia. Lepas tu second, aku rasa dia percaya jugalah benda JINX yang bila Milo cakap masa tengah lepak sofa tu kan. Lepas dia kata tak apa, kau stay je. Dan lepas tu bila dia kata stay, dan lepas tu Powder go against her walaupun dengan niat yang baik kan, aku dapat rasakan dia rasa macam diri dia fail tau. Kenapa kau datang lepas tu semua orang hancur? So kau dapat rasakan macam, oh kenapa aku fail ke kan dengan adik aku. Tapi aku ada satu pendapat lagi nak cakap pasal betul, nak timbal balik lah yang apa yang dia buat sahaja, aku akan cakap dalam segmen ketiga nanti pasal JINX. So bagi pendapat aku itulah turning point dia macam dah give up. Dia macam dah give up. Lepas tu dia tinggalkan adik dia sebab dia tak tahu sama ada dia nak tanggung. Macam Wonder cakap kalau apa-apa jadi atas aku. Lepas tu dia pun cakap kalau ada apa-apa atas aku juga. Masalahnya aku dah suruh adik aku stay, tapi adik aku kata jangan. So dia tak tahu nak salahkan siapa, adik dia ke, diri dia ke, apa kan. Sebab dia dah buat apa yang perlu. Tapi bila waktu rebel balik, dia dapat tapi konsekuensi yang sama. Aku salah ke adik aku salah? Dan bila aku put blame orang, apa aku kena buat? Ni adik aku perlu buat apa? Oh, tadi tu macam masa dia pegang adik dia, aku macam kau nak pukul ke tak pukul ni? Macam tak payah. Lepas tu dia tinggalkan dia. Okay, Wan, so kau bayangkan
sebab dia rasa macam tu, benda sama yang vendor rasa dan vendor nak elakkan dia buat. Tapi dia is not as, dia tak jinx macam adik dia. Okay? So dia dan dia sentiasa bila dia buat benda jadi tai, dia kena hadap vendor, dia hadap. So dia tahu dia ada benda tu dengan vendor. Tapi adik dia dengan dia tak ada benda tu sebab adik dia kecil lagi. Adik dia bukan dia, betul tak? So dia kalau dia nak take responsibility over actions adik dia, dia tak boleh pun kadang-kadang. Tapi vendor can take responsibility over vice actions. So this is how deep the character is. So bila dia marah kat adik dia tu, bila dia kata dia belah tu, it's not her getting mad at the sister per se tau. Macam kau cakap lah, it's exactly like what you analyse. Dia marah kat keadaan, dia tak tahu nak marah kat siapa. Tu yang bila dia belah, lepas tu dia duduk, lepas tu dia rasa menyesal, dia nak patah balik. Betul? Because dia tak pernah benci adik dia pun. Nak benci, lepas tu ada, itu yang aku cakap, itu mungkin another champion. And then bila dia, lepas tu dia nampak Silko datang. So kau boleh bayangkan, dia telah menyebabkan trauma pada adik dia. The very trauma yang dia nak elakkan, the very trauma yang dia nak selamatkan, kerana kalau vendor mati, benda yang dia punya sandaran tu hilang. So that's why dia nak kena selamatkan vendor. Dia dah tak ada benda lain dah. So kau bayangkan dia punya pain, vendor mati depan dia, lepas dia cuba selamatkan, dan dia ingat dia dapat selamatkan, tapi disebabkan adik dia punya bom, benda tu meletup. Kau tahu tak dia punya marah macam mana? So that moment, orang yang tak tengok law pun macam, fuck. Terus macam Arif terus, aku nak maki powder, aku nak maki echo. That is exactly. Nak maki semua orang. Yes, nak maki semua orang. This is for me, like, when was the last time did we all watch an animated series kita rasa macam ni? Kalau kau tanya aku, Clone Wars, Star Wars lah. Tapi that was God knows how many years ago. Itu pun kena masuk season 3, season 4 baru kita rasa macam, oh fuck, kesian lah Anakin, kenapa kau buat kat Anakin macam ni? Ini, first episode, second episode, third episode dah kena lempang macam ni. Oh damn. Okay, one thing aku suka buat genre pembawaan ARCANE ni ialah selalu kalau orang buat animation macam DreamWorks ke Pixar ke whatever lah, you know that for kids, friendly for kids. Betul. But this is not target for kids only. This is target like 14 above. Adult boleh enjoy kot. Sebab you know why? Because dia treat dia punya narrative animation is very cinematic. It's very cinematic. Very cinematic. Dari opening pun kau dah tahu dah cinematic. Yes, dia punya lighting, dia punya shots, dia punya angle, dia punya dialogue. Dia macam tak macam kita tengok macam How to Train Dragon ke or whatever animation kita tengok kat wayang lah. Ini kita tengok kat TV tau. Tapi quality macam kita tengok kat IMAX tau. Betul. Dia punya lines, dia cakap, dia punya expression bila nangis keluar air semua tu. Dia punya emotion sampai, and then tak payah cerita lah pasal dia punya dramatic shot dia, angle dia. I mean, kudos to the storyboard artist lah. Aku rasa walaupun storyboard dia taklah sekompleks macam what you call that Morales Spider-Man kan, which is aku suka animation tu. Aku suka animation tu, style dia keempat, tapi it still ada elemen untuk kids. This one is not. I don't give a damn. Budak suka ke tak, bapak tak kasi tengok ke tak. This is story for the people yang fan atau suka genre macam ni. Which is one of it is, I'm not a LOL player or LOL gamer, but I respect stories. I respect cinematic punya story punya presenting, and they deliver that very perfect. I mean, tak adalah perfect tapi 90% lah bagi aku kenyang dengan dia orang punya production thing semua and everything. So aku respect on that part lah, because dia langgar je benda tu dalam animation punya kategori. Kau tahu tak masa diorang awal-awal buat benda ni, one of the earliest questions Riot posed to the two people, to the showrunners, okay, korang kena decide, korang nak buat apa? Korang nak buat filem ke? Korang nak buat series ke? Korang nak buat animated ke? Korang nak buat live action? So masa awal-awal tu lagi diorang dah jumpa orang nak buat live action apa semua tau. Lepas tu dia kata, kita boleh buat live action, tapi kau tengok game IP ni buat live action tak cantik. Kau tengok game IP ni buat live action tak cantik. Kau tengok komik ni buat live action tak cantik. Tapi kita dah boleh buat tapi kita dah boleh buat benda ni animated. Kita dah ada footage. Kenapa kita dah buat benda ni? Okay, animated. And then lepas tu dia kata apa tau? Kalau kita buat live action, camera angle susah. Exactly. Daripada awal dia dah fikir benda tu, kau faham tak? Sebab kalau kau perasan ada certain scene dalam episod 2 dengan episod 3, masa dia turun naik tangga, angle daripada celah bawah tangga tu gila kau. Live action kau nak shoot macam mana? Yep. And then kau nak kena stretch reality sikit. Only animated worlds baru kau boleh stretch benda tu, sebab it's still within the animation punya style kan.
Diorang dah fikir daripada awal. Aku macam, okay, sebelum kita decide nak buat apa, kau nak buat live action ke apa benda? Lepas tu cakap, kita nak buat macam Blizzard sebab Blizzard punya cutscene best. Lepas tu kita nak buat, kita start buat kita punya video clip sebab kita inspired by Blizzard punya cutscene. Lepas tu dia kata, ada orang pernah cakap, apa kata kau buat full film je kalau kau dah buat cutscene banyak-banyak ni. Lepas tu dia kata, you know what, tak payah buat live action lah, kita buat je lah, terus. Yang dahsyat, yang badassnya dia orang punya decision, I want to make series tapi quality cinema. Gila. Kan? Banyak. Video clip dia pun dah cinematic macam kau cakap Rise tu. Itu baru video clip Video clip lagu yang game tak payah buat lagu kot. Kalau kau pergi kat Jepun, game dia bagi dekat actual J-pop, J-rock bands yang gempak gila buat soundtrack. Awesome lah, itu dah gempak lah. Ini diorang ada music department diorang sendiri. Ada musicians diorang sendiri. Jemput ada artis masuk. Aku macam, ya Allah korang ni. Memang kau ni aku rasa memang 80s, 90s kids. Okay, we have the money now. Okay, sekarang kita buat game benda-benda kita je. Game je. Yeah. Kalau aku nak tambah lagi pasal dia punya writing and world building yang bila dia orang cakap ni, aku tengok dia tak forcefully tau. Dia tak ada exposition banyak sangat macam kita. Piltover adalah bla bla bla, Zaun adalah. Dia cakap-cakap, then aku fill in the blank. Piltover ni apa? Top side, down side. Top side, atas. Dia cakap. Dan lepas tu dia kata apa dia? Lepas dia kata kan dia kena jumpa kaunselor apa semua. Macam kaunselor apa ni? Oh, kaunselor. Lepas tu seorang ada perangai sendiri. Lepas tu JAYCE ni kawan baik kita. Lepas tu kau dah nampak yang Mel tu macam ada ulterior motive tau. Kenapa kita tak buat research ni? Mula-mula dia dah set up. Lepas tu kata, Minah ni mesti ada interest kan dekat apa yang Mamat dia buat. Kita tengok, boom, malam-malam tengok, kau buat apa ni? Aku macam, kau. Next segment. Okay, sebab tu bila Wan cakap itu, it's a good observation sebab macam Nadzru cakap tadi, when the writing is solid, you get the perfect storyboard and then you fix at the storyboard punya tu. Lepas storyboard tu dah fix, baru kau hantar ke animator, baru director masuk. So sekarang ni, benda yang Wan cakap tu, dia punya storytelling, this is film language lah. Sebab tu dia cinematic. Kau tengok JAYCE punya background, kau tengok Mel tu punya background, kau tengok Vi punya background, Piltover dengan Zaun kau dah boleh bezakan dah. So the moment something happens in a Zaun punya background, kau dah tahu mood dia macam mana, kau dah tahu language dia macam mana. Macam kau tengok bila Vi, Clegor semua tu masuk ke dalam bilik rumah JAYCE, baju dia orang tak match dengan bilik tu. So kau tahu dua ni dah beza. So kau dah tahu, you set up Vi punya karakter in a world yang dia akan interact in Piltover sebab bilik JAYCE tu lain. Kau nampak the writing punya level is lain tau. So bila dia dah cerita macam dia nak pergi council tu, dia tak payah cakap this is the council or whatever. Dia sampai council, dia tutup lampu gelap semua, boom. Lampu turun dekat JAYCE. Lepas tu kau nampak krak keluar. Yang bestnya ni, yang benda tu slow, kita dapat macam benda tu nak build dramatic momentum kan. Betul, itu function dia. Tetapi visually, kalau kau perasan, sambil light makin lama makin gelap, sebelum gelap tu kau nampak the intricate patterns on the cermin-cermin semua tu. So dia dah showcase the culture lah, the architecture and the design of the world. Kekayaan, yes, exactly. Nampak tak mahal tak mahal. Kalau Zaun, dia tak bagi scene macam tu. Zaun, dia masuk through apa? Dia masuk through longkang. Lepas tu shot dia semua dekat-dekat. Dia tak ada shot yang jauh yang zoom. Kau tak nampak bangunan Zaun daripada jauh kecuali malam. Tapi malam sebab gelap, kau tak nampak detail. And that is what Zaun is. So kau nampak lah, dia dah personify orang daripada Zaun macam mana, orang daripada Piltover macam mana. And kat dalam Zaun tu ada 2 ekor adik-beradik yang macam baik sangat. So it's the way they juxtapose all this. So the visuals tells the story, the dialogues tells the story, the music, the sound, the SFX tells the story, the actual scenes also tells the story. Gila berapa banyak layer. So kita duduk situ tak payah fikir pun sebenarnya. Kita just macam tengok kau spot apa. Let it come to you. Whatever you spot, you simpan lah, you look out. I mean, ARCANE ni is antara yang animation yang berjaya bercerita melalui visual lah. Contoh yang satu contoh ialah when they macam Jamal cakap, the differentiate between Zaun dengan apa nama Piltover. Right. Okay, you know that dia ada gold and everything, white, very nampak majestic and everything. Mahal nampak majestic. And then bila yang aku suka masa dia sampai dekat Zaun tu, aku terfikir pasal green tu tau. Okay, kalau kita dalam bahasa filem kan, macam kalau animation especially, kalau tempat dangerous ke apa, usually orang pakai macam red, orange kan. Tapi dia use green. Tapi kau tahu the type of green yang dia pakai tu ialah green, kita tahu tempat tu ada pollution tau. So macam they choose that color tu
dah cerita pasal that karakter Wanda tu. Like Jamal said, the difference between the politician Piltover. Piltover. Piltover, dia punya very structured, cantik, dia punya structure building, when Zaun is very rapat, crampy and everything. So dah tunjukkan desperation. Tempat tu is orang kalau boleh nak keluar daripada situ kan. So dah ada karakter dah between those two city tau. So bagi aku itu dah satu menunjukkan, orang kata apa, satu kejayaan lah. Dia orang nak sampaikan cerita just from a visual only. Tak perlu dialog, tak perlu ada narrative online macam extra voice over tu. Dah tak perlu dah. Kau tahu bila kau cakap benda tu, there's another film yang aku terdetik bila kau petik tu Nadzru, yang pada aku to a lesser extent managed to achieve the same thing, Agent Ali the movie. Yeah. I really love that film. That is the best film. Betul. For local, yes. That was the best animated film for that year, period. Ya, Kau boleh letak. Kau cakap lah Toy Story 4 best macam mana? No, sorry bro. Toy Story 4 ada 3 Toy Story sebelum tu. That story is self-contained on its own. Dan kau kena tengok benda tu tanpa tengok Agent Ali 3 season. Ya, kau still dapat tangkap. Kau dapat tangkap cerita tu. Kau terus kau tahu karakter mana penting, karakter mana tu walaupun screen time dia pendek. Like, aku tak payah petik guna ni local company. Tak payah petik lagi argument point tu. Dia ada tapi macam that is lower because the rest is enough. Okay lah, animation quality. Kalau kau dah compare US versus Malaysia animation quality, memang Malaysia kena dapat handicap lah. No comment lah kan. Betul. Kalau kau nak tambah juga, kalau kau nak tengok macam mana yang Piltover punya orang tu macam belagak boleh masuk zone kan. Aku tengok yang askar tu datang, lepas tu tak Marcus buka mask lah, macam kau hajar Abang ni busuk sangat ke. Lepas tu dia pakai mask balik. Benda tu toxic. Benda tu toxic. The air in Zaun is toxic sebab tu orang Piltover tak turun. Dan bila dia turun dia kena pakai topi tu. Sebab tu kalau kau perasan bila dia buka mask, asap yang keluar, yang berkepul keluar daripada tepi tu, kali hijau coklat. So maksud dia orang tu isap asap toksik kan? Ya, yes. Bapak kesian Pariah. Oh, fuck yeah. Dahsyat betul lah. Okay. I think itu je lah kot pasal B. I think semua dah cakap lah. Kita ada satu komen menarik daripada kategori The Great yang menanya. Nak tanya, Eko tu laki ke perempuan? Masih laki. Dia budak laki. Dia budak laki. Dia budak laki yang kalau macam korang pernah tengok apa? Boondocks tu. Boondocks. Dia lebih kurang macam 2 orang adik-beradik tu. Ya. Kalau korang aku faham kenapa dia tu perempuan pasal voice. Voice dah, yes. Voice over dia buat macam banyak je voice over suara budak-budak kecil. Voice over dia budak lelaki. Oh, lelaki Budak lelaki. Tapi anyway, yes. Dia budak lelaki dan dia straight dan kalau korang benci dia sekarang, kalau korang benci dia sekarang, tolonglah tahan dan tengok sampai hujung. Aku tak tahu Eko akan jadi dia punya full character at the end of the series or not, but you need to watch Eko as the character, as the champion in the game, because from a character design standpoint dari segi abilities dengan visual, Eko cool gila babi, serious cool. Dan dia punya power, because semua orang ada macam-macam ability, dia punya power adalah okay, ni bukan spoilers but that is on the game. Power dia adalah chronomancy. Dia boleh control time, tapi dia tak boleh control time lama. So dia hanya boleh patah balik to a certain distance beyond. So macam aku boleh balik setengah jam je contohnya. Ataupun dia boleh create a force field, dan dalam force field tu at a certain point time akan berhenti. Kejap je, tapi dia kejap je. So dia punya fighting style in the game is very high skill. So I barely master him sebab kau kena timing skill ni, combo dengan skill ni, lepas tu semua orang yang terperangkap dalam tu semua stun, lepas tu dia pukul masing-masing, and then dia punya ultimate adalah bila kau tekan ultimate tu, dia akan kembali kepada dia punya hit points, dia punya magic points dengan dia punya kedudukan 4 seconds before. So macam kau tengah kejar, lepas tu dia tekan ultimate, dia akan patah balik to where he was 4 seconds before. So kalau kau boleh susun kau punya skill shot, kau boleh susun kau punya fighting punya ruang tu, kau boleh buat orang pusing, and then bila orang pusing balik kat tempat where you were 4 seconds ago, dia ultimate, dia datang balik kat situ, boom, dia damage. Memang style lah. So kau kena tengok Echo because bila kau nampak dia cool, tapi dia punya voice lines kat dalam game very tragic. If only I could fix this. If only I could fix this. If only I could fix this. Semua macam tu. Sebab dia tengok je kan. Sebab dia tengok. So memang sebab tu dia ada jump atuk dia bagi.
Itu one of his prized possessions, jam yang atuk dia bagi. Nice. So dia punya story is that if I can go back to save these people, if I can go back to change this, then this shit won't happen. It's a very tragic backstory, tapi he took it very positively lah. So kalau kau tengok dia punya cutscene masa dia release, dia lawan macam Nightcrawler lawan kat dalam filem X-Men 2 dulu. Dia lawan, zoom hilang, dia appear balik. So macam dia nak kena tumbuk, dia bawa keluar jam, pusing, zoom, dia hilang balik, dia kembali balik 4 seconds before and dia pukul. Memang style lah. It's really cool. I'm really looking forward to that. So tak boleh lepang dia. I'm not even an Echo fan. I'm not even an Echo fan. Tapi I hope you guys get to watch him lah. Sebab dia nak main susah gila babi. Aku macam, sial ni. Kita ada 6 episod lagi. So ada 6 episod. Sure kita tengok. There might even be a time jump. I don't know. So there will be. Sebab aku dah dapat vibe pakai Gauntlet, there will be a time jump. Ya. Next kan? Next. Okay, so dengan itu kita akan membincangkan watak menarik kita yang kedua. Alright, so segmen kedua kita adalah tentang JAYCE, Pariah of Piltover, di mana kita bakal membincangkan tentang seteru V di Piltover, si saintis malang, JAYCE. Soalan aku kepada semua panelis, apakah pendapat anda tentang watak JAYCE, seorang saintis genius yang rela bekerjasama dengan Victor dan menerima usulan funding oleh Mel Medarda semata-mata untuk menjadikan Hextech sebuah reality. Kita mulakan dengan Jamal Raslan. Hextech ni apa? Is it important in the game? Is it Wanda punya? Okay, Hextech adalah magic. Tech adalah teknologi, science. So Hextech adalah gabungan teknologi dengan teknologi dengan magic. So that combination was only able to happen because of those crystals. Aku lupa nama crystals tu. So bila kau bawa sesuatu benda, sesuatu alat mechanical, dan alat mechanical tu berinteraksi ataupun berjaya harness the energy or the magic source from the crystal, then the mechanical item that you created will be imbued with a lot of magic, dan dia punya functionality akan bertambah-tambah. So dia mungkin akan jadi invulnerable. Kalau kau harness the invulnerability, dia mungkin boleh fire bolts ataupun electricity ataupun magic shots, ataupun dia boleh jadi besar, dia boleh jadi kecil, dia boleh manipulate benda. So tak silap aku, Echo ada a bit of Hextech dalam pedang dia. Nanti dia akan ada pedang yang sangat cool. Banyak orang kalau cosplay dia akan buat pedang tu. JAYCE punya, kalau korang perasan masa awal-awal tu, masa dia orang tengah mencuri, kan ada satu sini ada sandwich kat atas 2 blueprint tu kan. Yes. Episode 1 tu. The blueprints JAYCE punya pedang, punya hammer. So JAYCE ni, so Hextech is in-game. Maksudnya is in-game, yes, it's in-game. All 150 characters gunakan Hextech ke only a few? Dia certain characters terutamanya daripada Piltover akan guna Hextech. Sebab other characters daripada, ada champions daripada regions yang lain. Macam kalau kau daripada regions Mount Targon, dia ada dia gunung. So dia banyak petir. So akan ada satu bear god, demigod beruang, nama dia Volibear. Dia summon lightning. Kalau macam kau pergi kat Freljord, it's ice, glacier. So power dia tak ada Hextech, semua magic ataupun ice je. So kalau kau daripada Piltover, Elemental is another island. It's called Ionia. Itu elemental magic, natural elemental magic. Kalau Hextech ni banyaknya dekat Piltover saja. So Piltover ni adalah manusia yang tak ada darah gods atau darah magic. So science dan magic. Science and magic ni. So it's interesting why they tell this story is because kalau kita tengok orang-orang kat Piltover dengan mana-mana region yang manusia saja, dia memang tak boleh lawan lah dengan yang ada magic ni, yang ada magic tu. Ataupun kalau dia lawan dengan Demacia ni region yang macam Gondor kat dalam Lord of the Rings, ataupun Noxus macam Harkonnen tapi versi Lord of the Rings. So dia memang tak boleh lawan lah sebab diorang ni dua ada senjata, ada military power. So dia tak ada magic. Jadi bila manusia-manusia ni, Piltover ni adalah the city of technology. Sebab tu dia ada council. Family tu semua family yang ada sejarah buat teknologi atau create something. Lagi besar creation kau, lagi tinggi kedudukan kau dalam council yang ruling Piltover. Sebab tu Piltover punya academy mahal and JAYCE dapat masuk. So bila dia buat Hextech ni, JAYCE ni kata up to that point, semua orang tak nak embrace magic, semua teknologi. Tapi JAYCE sebab dia kecil dan dia pernah kena selamat dengan Rice tolong teleport dia dengan mak dia. So JAYCE punya hasrat daripada kecil, aku nak cari balik magic tu. Kalau aku boleh gabungkan magic tu dengan teknologi ni, kita sebagai human race kat Piltover ni akan maju dan kita boleh solve semua masalah.
Sebab magic means tak ada source, tak ada resource. So kau tak payah risau pasal minyak, kau tak payah risau pasal api. Steam, So kau boleh tak selamatkan payah. Zaun, tak payah risau pasal steam, kau boleh selamatkan Zaun lah contohnya. Tapi kalau dia dah set up konflik dekat situ sebab Heimerdinger, which is from another city called Bandle City, dia adalah macam Ewoks. Dia punya golongan Yordle. Ketok. So So that in game Heimerdinger ni semua dia claw machine. Semua abilities dia claw machine. Character you can play. He's a champion. Dia power gila tu. Kalau kau tak ada main dia power gila. Comel gila tapi dia kuat gila babi. So dia kerja dia buat machine. So JAYCE dia nak gabungkan magic dengan sains sebab dia rasa benda tu boleh coexist. Hextech is the technology that JAYCE eventually discovered dengan Victor, where dia berjaya combine magic dengan teknologi. Tapi Victor dia lalu a different path, JAYCE dia lalu a different path. So aku rasa the reason siapa yang selamatkan JAYCE dengan mak dia masa dekat snow tu? Nama dia Rise. Aku rasa Rise banyak orang theorize kata benda tu Rise. Rise ni is one of the first 20 champions masa LoL release. Masa LoL release the first release tu ada 20 champion. Dia bukan dari Piltover lah. He's not Rise bukan. Rise aku tak ingat dia punya region kat mana. Tapi dia ni adalah magician. Dia adalah sorcerer. Sorcerer yang terlalu banyak buat magic, and then bila dia sedar magic tu akan makan diri dan makan dunia apa benda, dia sacrifice diri dia dan jadikan dan masukkan magic dalam diri dia. So dia adalah sebuah buku. Something like that. And kenapa dia bagi kristal tu dekat JAYCE? Sebab kristal tu masa tu kristal tu yang boleh harness the magic and bring it out. So apa yang kau tengok dalam scene tu, dia teleport JAYCE dengan mak JAYCE daripada ice, which I think is Freljord, datang ke tanah yang tak ada ice lah. So dalam in game, Rise punya ultimate is teleportation. So bila kau main game Rise tu, dia punya teleportation ada 3 level. So the highest level kau boleh teleport paling jauh. So the way people play that game, dia acah nak serang map kau kat bahagian ni, bila dia tengok kau dah pergi kat bahagian tu, dia teleport pergi ke opposite side of the map to get a big objective. Ataupun dia pancing kau, dia hantar seorang orang, lepas tu kau tengah kejar orang tu lari ke dalam satu part ni, kau tak ada vision kat dalam part tu, kau dah masuk part tu, tiba-tiba the rest of the team teleport masuk situ, combo. So Rise banyak utility lah. So masa kau tengok dalam awal-awal tu, Rise dia tak jadi biru lagi, meaning you saw him at the point when he was still human. So dia punya incantation tu dia pakai runes. Kan kau nampak kan benda tu pusing-pusing, lepas tu ada banyak karakter, semua tu runes. Cool gila scene tu. Itu gila memang lah. Bila dia buat magic Aku sampai sekarang tengah nak master main Rise because dia punya combo kuat lah, sangat kuat. Dan Worlds yang baru habis ni orang main Rise kat Grand Final. So bila kau main Rise, kau tahu dia punya ultimate tu kuat gila babi sebab dia very tactical. To see how that is depicted in the animation as a functional punya ni nak selamatkan orang, tapi the animation of all that runes pusing-pusing semua tu memang lawa lah. So sebelum dia jadi sorcerer macam Rise tu, aku rasa dia gunakan crystals tu to bring out the magic power via his runes, and then bila dia dah pakai benda tu, magic power from the crystals habis, tu yang dia bagi dekat JAYCE. Kebetulan JAYCE pun tanya, how did you do that? Dia takkan cakap, thank you for saving me and my mom. Cakap, how did you do that? So kau dah set karakter JAYCE tu daripada kecil, dia memang banyak curiosity dan dia memang nampak dunia ni sebagai satu benda untuk diteroka. That is brilliant character setup lah kalau kau tanya aku. Motivation dia, mak dia telah diselamatkan oleh Rise. Nampak? Tapi kau tunjuk benda tu masa kau nak introduce Rise punya karakter, dia buat ultimate dia tengah teleport. So, aku rasa siapa tulis buat storyboard ni? Ya Allah. Dalam satu scene tu dia pukul banyak gila benda. Aku macam oh this is good shit. So basically JAYCE ni dia bukan pariah lagi. Lepas dia jumpa Hextech, dia akan jadi seorang yang disanjung gila babi kat dalam Piltover sampai dia jadi savior. Jadi bila Piltover kena serang, orang nak serang Piltover, kau ada Hextech, kita orang nak Noxus nak datang, kita orang nak. So macam JAYCE kena lawan lah. So JAYCE lawan guna dia punya hammer yang boleh tukar jadi cannon. So dia kena belajar lawan. Ya, memang cool. Dan JAYCE ni penting dan aku rasa it's a very good selection for this series because masa JAYCE release, he was the 100th League of Legends champions. So masa dia release tu, campaign besar-besaran, this was about 6-7 years ago. Lepas tu diorang cakap, we never expected to be able to do 100 champions. At that point, Dota dah ada 100 lebih champions dah. Tapi Dota lain masa tu. Dota is its own beast dah. Dia dah mitos dia tersendiri. So for them to be able to arrive at 100 champions was a huge achievement lah, milestone. So JAYCE was the first champion yang dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dia ada 6 ability. Dia ada 7 ability. Sebab bila dia hammer,
ability dia semua lain. Bila dia tukar canon, ability dia semua lain. Ni macam JAYCE dalam Magic juga ni, sama hanat je Kimak ni. Aku pun nak cakap. Dia tak nak, dia ni jenis, kalau kau main game dalam in-game, dia tak jenis Yeah. pakai magic. Dia jenis pakai, dia memang lawan depan-depan. Brute Aku dia lah, ada brute hammer lah. bro. Dia Yeah, memang brute brute force, sama ada brute strength atau dia deal massive damage. So in the game, he is a one man siege tower. Dia boleh siege one man. Dia punya cannon tu kalau activated boleh sekali deal macam half your life boleh hilang. So dia akan main poke lah. Kalau orang main strategi, kita poke dia jauh, slowly push them in. Kau akan main JAYCE lah. Lepas tu dia boleh convert range attack into melee attack, lepas tu convert balik range attack instantly. So dia boleh macam tembak kau, lepas tu dia kejar kau, bila dah ada dekat, dia convert into melee, dia close with you, pukul, lepas tu kau flash, kau nak lari, dia convert to range, dia bunuh kau dari jauh. Wow. So he has that flexibility. So they are setting that up by showing his inventor punya side. Yang aku macam, thank you very much man. Like macam, aku suka JAYCE because of the idea and how he looks. Tapi bila kau baca dia punya lore in the game client, kau rasa mama ni poyo lah, poyo sial ni poyo. But when you watch this, kau macam I can understand why you poyo sekarang. Kau nak selamatkan mak kau. Lepas tu family Piltover yang ambil kau ni semua ni ada agenda masing-masing. Waktu kau kena buang sebab you believe in something pure. And then, nampak? So there's a lot of like, wow, JAYCE ni cool sebenarnya. Dan dia akan jadi terperangkap lah nanti. Aku nak kejar ni, tapi aku kena selamatkan ni, aku ada responsibility ni, aku ada obligation ni, tapi aku inventor. So macam, I'm really liking it. Ini baru JAYCE, belum tengok Victor lagi. Victor akan jadi champion juga. Itu satu Victor, future yang Victor kita akan cool. simpan for now. Kita simpan for now. Victor korang, dia tak reveal banyak lagi lah. But Victor the champion is also, a lot of champions in LoL are very well designed lah. So, aku macam watching how these champions are depicted as real characters without even showing their abilities is for me macam, wow, now I see why you have this ability. Now I see why your ability works like this. Nice. It's pretty cool lah. Alright, Nadzru, apa pendapat kau tentang JAYCE, seorang inventor from a smaller house ya, then ditolak oleh council sampai dia terpaksa kerjasama dengan Victor and then eventually dengan Mel. So silakan. Aku rasa karakter JAYCE ni dia adalah satu karakter yang membuat cerita ni jadi yang aku cakap bukan for kids. Dia nampak jadi cinematic sikit. Sebab dia adalah karakter yang menggerakkan universe tu. Macam what is all about? What is this ARCANE all about? So dia try to figure out how to use magic with dengan science which is dia orang dah expert. Kan? So dia nak revolution dengan satu benda kan. So I think this is where the drama yang aku rasa kalau bagi kid susah nak hadam. Macam ada setengah orang macam cerita ni berat lah. Kan? So sebab orang kadang-kadang jadi confused sebab this kind of character selalunya akan ada dekat cerita drama, TV series yang serious atau movie, not in animation biasa. Kan? So because bila dia start kat karakter ni, inventor, very interesting. Lepas tu, dia ni ada macam nak kejar satu benda baru untuk dia punya community. So aku dah nampak macam ada benda forbidden. Okay, benda-benda forbidden ni memang best gila lah kan. So macam aku nampak karakter JAYCE ni macam interesting to follow because kat situ kau dapat start faham macam mana cerita ni bergerak, ke mana it's heading. You start to see the potential, the bigger picture, the bigger events going to happen kan. So yeah, for me personally aku rasa JAYCE ni best jugalah untuk aku follow the whole for this season punya cerita. Macam mana dia nak bentukkan atau dia nak sampaikan world LoL ni kepada orang-orang biasa lah. It's very interesting lah. Yeah. Can I tambah, aku suka dia punya observation sebab aku tak ada observation tu. Yang dia kata JAYCE adalah nak bawa the world of ARCANE. Yeah, magic, democratize kan? Magic. Democratize So, for everybody. So aku rasa macam sebab aku dah kenal dia punya lore. So ARCANE, walaupun ARCANE tu dah memang terang-terang cakap ARCANE kan. Aku macam terlepas pandang lah. So bila Nadzru petik tu macam this is brilliant because kalau kau letak JAYCE dengan Vi, kau dapat satu karakter yang tengah nak tell the story of the world atau he wants to find himself in the story of this lore. Lepas tu kau dapat Vi yang tak peduli pasal dunia keliling dia. Dia nak jaga diri dia dengan family dia je. Lepas tu dua-dua ni akan bertembung one way or the other melalui Piltover versus Zaun. So now I kind of understand why, because for those people who don't play LoL and are not familiar with the lore, dalam bandar-bandar yang betul-betul human kat dalam lore ni adalah Piltover,
Zaun dengan Bilgewater. Bilgewater, it's a pirate city, pirate port. That's my favourite. Jujur cakap, best gila. So, bila karakter-karakter manusia biasa ni, dia keluar daripada Piltover, dia yang dunia yang dia tahu Piltover je, tapi bila dia pergi ke Ionia, yang natural elemental magic tu, baru dia macam, wow. Kalau dia pergi ke Bilgewater, ini manusia juga. Tapi kalau dia seberang the Seven Seas, sampai ke Shadow Isles, ni supernatural magic, ada zombie apa semua. Kalau dia pergi belakang sampai Shurima, ada desert, ada magic. So it's a great entry point or starting point, sebab this is very human tau. Kita kenal steampunk. Dia tak pelik lagi. Dia tak pelik lagi. So when you stay with this, and then when the characters go out, you discover all these other regions with the characters. And then baru kau macam, so kalau Piltover macam ni, Shurima macam ni ya. Kalau Piltover macam ni, Demacia macam ni ya. Macam ni rupanya. Like, bila Nadzru cakap tu baru aku sedar macam, shit, this is again brilliant setup by the creative team. Macam, you really susun macam mana you nak your world, the world of Runeterra ni to be, introduced to the world. Aku macam, wow, it's padahal celaka, aku writer, aku tak perasan ARCANE, JAYCE. Macam kenapa aku macam nice sikit. That's cool lah. I think that's thank you for that. He's a kind of driver lah. He's kind of driver. It is. Yeah. I'm too close to the material that I did not see the simple wordplay of ARCANE dengan JAYCE punya character. It's well spot. Aku suka benda tu. It's pretty cool. Kalau dia tak buat macam tu, dia tak plan pun, dia dah jadi macam tu in my eyes because kau bagi tahu macam tu. Macam wow. And then kita semua boleh relate dengan dia punya motivation. Mak dia telah diselamatkan oleh magic. Kan? Yes. Mak dia telah diselamatkan. Betul. Wan, silakan Wan. So magic tiru dia ke? Dia tiru magic tiru dia ke ni? Sebab bila kata JAYCE, lepas tu tengok warna biru macam ni. 2004, 2003 JAYCE dah ada bang. Dah ada dah. JAYCE pemain sculptor. Ya, JAYCE pemain sculptor. One. JAYCE magic, dia pure magic, dia telepathy. JAYCE adalah dalam Magic the Gathering, JAYCE adalah he is a psychic. JAYCE dalam ni dia inventor pure technology. So lain. Lain sikit lah. Okay. Lain banyak. Rambut JAYCE yang magic lagi cool lah kan. Yang ni okey lah. Okay, bila aku tengok karakter aku rasa ni lagi cool daripada JAYCE magic. Aku suka JAYCE magic tapi dia ni lagi cool. Sekarang dia ni lagi cool. Okay, bila tengok karakter dia. Dan champion ni aku tak boleh nak main. It's too, dia punya combo terlalu high level. Aku tak boleh main. Okay, by the way, bila Jamal cakap dia punya semua benda-benda macam ni, aku terasa nak main LOL lah. Macam, aku ni macam best pula, banyak karakter pula kan. Okay, yang pasal JAYCE ni, bila aku tengok dia punya karakter, I think Nadzru bagi point yang aku pun tak nampak drive dia universe atau apa. Cuma aku teringat macam persecution of Galileo Galilei, orang-orang pandai-pandai yang di mana orang the church ataupun the establishment macam kenapa kau buat benda yang terlarang kan. Lepas tu dia macam nak fight for it tau. Dia macam ada karakter kata kalau kita buat benda ni kita akan dapat benda yang lagi bagus. Kalau kita dapat explore benda ni. Tapi all the council semua nak tahan dia. Dan lepas tu bila aku tengok balik macam benda yang buatkan ada council terima dia pasal benda tu adalah semua ada agenda tu sendiri. Bila aku tengok balik bila Mel last minute angkat macam kau nak buat apa? Lepas tu dia pula control seorang lagi yang bagi ni kan. Aku pun setuju yang dia ni tak payah dihalau atau apa kan. So aku tak tahu juga sebenarnya kenapa law diorang, kenapa diorang tak nak magic ni ada balik dalam dia punya society. But I think maybe ada benda lah kot yang dia akan jawab nanti. Yang aku tertarik pasal JAYCE ni sebab dia try to show the world in a very new perspective yang kita tak nampak, iaitu nak gabungkan sains dengan magic. Aku macam maksudnya korang bukan magic lah, korang ada teknologi juga. Kalau kita tengok macam Warcraft ke apa kan, kita tengok dwarf teknologi, duk magic dia kan. Tapi kasih kata kita gabung. Then I understand lah kenapa LOL punya art direction semua kau nampak macam pelik. Kenapa tak macam fantasy all the way? Kenapa Mamat ni ada mesin-mesin lepas tu macam boleh sama-sama benda kan. So I think that's what JAYCE is about. So bila dia intro JAYCE punya karakter, cakap pasal hextag tu, I think that's macam the foundation of LOL punya universe dengan art yang dia buat dulu tau. Which is yang Jamal cakap lain daripada Warcraft. Warcraft is fantasy. Kau tahu elf dia buat macam ni je. Dwarf dia buat teknologi. Human tengah-tengah dia buat bodoh macam tu. Lepas tu dia yang buat masalah banyak-banyak. Demon tunggu masa je. Kat sini macam semua orang macam berlainan. Belum masa nak masuk. Rasakan dia kau ada hashtag aku nak ambil hashtag kau boleh. And then aku suka cara writing dengan cinematic kat sini, dengan cara dia tell a story in the future.
bila korang cakap yang apa ni, V dengan JAYCE macam orang yang ni, ingat tak waktu mula-mula dia heist tu, aku tak tahu pun orang yang akan masuk dalam bilik yang tengah nak curi tu adalah watak utama juga tau. Aku tak macam orang biasa dia nak curi. Lepas tu bila V duk halang pintu tu, kita dapat nampak subtly dia diri macam tu, dengan V macam ni, pak. Dia macam nak set up lah. Aku dah set up kau awal-awal. Bila second episode kan, dia tak menengah je. Watak utama juga ke ni? Hai JAYCE. Lepas tu JAYCE pula flashback pergi tengok mak dia. Aku macam, kau villain pun ada ni ke? Aku dah macam, wow, it's all connected. Lepas tu bila dalam episod pertama, yang dia beritahu pasal, dia beritahu semua, orang dalam ni mesti kaya kan, lain macam barang-barang dia dalam ni. Dan lepas tu, lagi satu yang kita dapat tahu karakter JAYCE ni sanggup lakukan apa saja untuk research dia. Bila aku dapat tangkap kan dia kata informant, Eko bagi inform kat dia kata orang ni datang kat sini beli apa saja, bagi gold tak nak haggle. JAYCE lah dia sanggup pergi mana-mana cari barang-barang yang nak dia pergi kat Zaun. Aku macam, oh shit, JAYCE apa extend macam tu kau sanggup Aku dah macam, oh wow, this is good writing lah. Good writing group macam dia set up. So I think memang aku kena puji lah story builder dia semua. Satu benda yang aku tak faham, apa kaitan JAYCE dengan Celeste? Is it Celeste? Celeste awek yang Kathleen, sorry, awek yang kaya tu yang kita dah tak boleh okay. Dia funding kan. Kathleen adalah salah satu champion kat dalam League of Legends juga. Tak silap aku, I might be wrong here. She was one of the original 20. So dia adalah karakter dia dah update sebab ARCANE dah keluar. So dia punya lore dah update. By the way, siapa tadi yang komen-komen lore tu, dia bukan LAW, dia LORE. Lore. Lore bukan law, bukan undang-undang. Dia lore, LORE. Okay, tapi tak apa. So Kathleen ni dia adalah karakter yang ada sniper rifle. So dia punya champion very basic je. Dia letak trap, kalau kau kena trap kau stun. Lepas tu kalau kau stun dan dia dalam range, dia punya damage ada extra. Lepas tu dia boleh tembak dan dia boleh snipe jauh gila babi lah. So katakanlah dia ada vision on you, tapi you are like half a map away, dia boleh tembak kau. Tapi it's not that far, but dia boleh tembak lah. So dalam lore, dalam world ni, Kathleen punya family adalah antara family-family yang terhormat di dalam Piltover. Tapi diorang ada political agenda masing-masing lah. Kathleen ni pula adalah idealistic. Sebab tu dia jadi officer. Sebab dia nak jadi polis, dia nak jaga keselamatan Piltover. So family dia ambil JAYCE sebagai anak angkat sebab JAYCE menunjukkan minat dan bakat yang besar dalam teknologi. Dia ambil jadi anak angkat, jadi dengan status JAYCE sebagai anak angkat family Kathleen, JAYCE then boleh masuk Piltover punya academy, which is Akademi Teknologi dan Pendidikan Tersohor dekat Piltover. Tu yang bila dan family Kathleen juga salah satu council. So bila JAYCE buat taik macam ni, then family dia kena menjawab lah. Ya. Ini anak angkat kau, kan kau yang sponsor budak ni. Kan jadi kalau bila JAYCE tu yang diorang macam support JAYCE kena buang. Sebab diorang macam nak jaga air muka lah. Tapi JAYCE dengan Kathleen baik. Tapi bukan kata baik kawan-kawan rapat ke, cuma they respect each other lah. So nanti bila Piltover gaduh dengan Zaun dan Vi tolong defend Zaun, Piltover dengan Kathleen dengan Vi akan gaduh kejap. Lepas tu dia jadi baik apabila dia dapat tahu yang sebenarnya JINX adalah antara askar-askar yang mewakili Zaun untuk serang atau untuk lawan Piltover. So then Kathleen minta tolong Vi, okay kau kena tolong aku tangkap adik kau. Vi pula cakap aku memang kena tangkap adik aku. Sebab Itu aku yang kena tolong dia. Itu yang jadi itu yang kat trailer tu tunjuk. Itu yang kat trailer tu tunjuk. In the game, kalau Vi dengan Kathleen trailer ada. Kau tengok trailer kan aku dah share semalam. Aku share semalam. Ada scene. Okay, abang pergi download sekarang. Sila. Wow. So kalau dalam game, bila Kathleen dengan Vi dalam satu team, Vi dengan Kathleen sebelah-sebelah atau diorang berjumpa in the same vicinity, akan ada line dialogue keluar, ada interaction. Sebab Kathleen, ni mana adik kau ni, something like that lah, dia akan ada interaction. Karakter partner yang JAYCE tu yang pakai payung kan, ialah sampai Kathleen kan, akhirnya sampai situ je watak dia. Lepas tu bila tak. aku tengok trailer tu yang yes, yang minat Asian ni. Oh itu dia lah. It's Kathleen lah. Dan dia antara sharpshooter terbaik dekat dalam Piltover lah. Sebab pistol tu adalah dia pakai topi. Sebab dia sheriff. Dia sheriff of Piltover. Dan pistol dia tu sebab is Piltover, so sniper rifle dia tu teknologi lah. So kau jauh macam mana pun kau boleh zoom. That is one of the things lah. So that is So in the opening,
aku tengok ada banyak-banyak macam tugu-tugu dia orang buat kan. So Minah yang macam topi pirate ada pistol panjang tu dia lah. Macam batu tu kan. Dia tunjuk macam Kalau pistol, kalau Minah pirate bukan Caitlyn tapi Miss Fortune. She is a pirate. She is the lord atau the chief of Bilgewater, the pirate city. Another city ya. This another city. Tapi untuk yang pistol panjang topi aku tak cari tu. Tapi pistol panjang tu. Caitlyn lah kot. Aku tak perasan, aku kena check balik nanti aku beritahu kat kau. And then Wan yang kau spot, aku suka yang kau spot kata Vi dengan JAYCE dekat pintu tu kan. Bila kau cakap tu kau tahu terdetik filem apa? Bunuhan. Sebab kalau kau ingat Bunuhan ada satu scene bila bapak dengan anak tengah bercakap sebelum Pekin Ibrahim decide to jual, kan bapak dia tengah main puteri, tengah repair, tengah lukis-lukis dia punya patung tu. Bapak dia dalam bilik ni. Lepas tu Pekin Ibrahim tengah cakap dengan bapak dia, pintu dua-dua bilik buka dekat bilik ni. So camera shot yang Din Said ambil daripada depan, so nampak yang face off macam tu. Sama lah macam kau cakap Vi dengan JAYCE face off macam tu dihadang pintu. So that is film language lah. Dia memang tunjuk benda tu. Dia memang set up dalam visually dua orang ni akan bertembung. So tak tengok Bunuhan tapi terima kasih lah begitu. Ya, tengok dekat Netflix ada. It's very good. One of my favorite local films ever, tier 2 lah. One of the best films ever, tier 2. Okay. And then aku rasa pasal JAYCE ni aku rasa tak banyak lagi nak cakap kot. Because I think itu saja dah memadai dah kot. Sebab I would love to know more dengan macam mana dia buat hammer dia. Bila aku cakap hammer aku sepelik. Aku pernah tengok. Aku nak main dia. Dalam trailer dia tunjuk sikit. Ada nampak. Aku nak main, kau tahu, aku nak main JAYCE ni dalam game sebab hammer dia tukar jadi cannon, tukar jadi hammer, nampak cool gila babi. Itu je sebab aku. Benda ni nampak cool, aku nak main tu. Ya, kalau dia lawan macam ni, dia tang, botol dia ambil jadi hammer, tam. Okay, dia punya combo adalah dia akan buka arc gate yang dia buat dengan Victor kat dalam ending season 3 tu. Gate tu dia boleh benda tu gate tu, apa-apa yang melalui gate tu akan makin jadi lagi laju, jadi lagi besar, jadi lagi kuat. So it's a warp gate or something like that. Dia augment apa-apa benda yang lalu. So kalau combo dia adalah kalau dia dah jauh, dia buka gate tu, dia fire cannon dia, lepas tu dia lalu through the gate, so dia jadi laju. Dia laju, dia kejar kau, dia dah dekat dengan kau, dia tukar jadi hammer, dia tukar hammer, dia lompat kat kau, dia pukul kepala kau, lepas tu dia hayun kau ke sana. Bila kau dah jauh, lepas tu dia tukar balik cannon, dia tembak kau sekali. I would love to see that scene be materialized in the series, man. Aku teringin gila sebab in game benda tu kalau timing dia betul, item kau betul, 3 suku nyawa kau hilang macam tu je. Tapi it's really high level. Dia combo tu kalau kau tengok 2 saat je, pap macam tu je. So kau punya fingering memang kena laju. Fingering. Dah. Oh yeah. Kau punya mechanical skills kena laju. Aku kena belajar untuk komputer pula. Komputer banyak jari. Kalau kau suka JAYCE, kau akan lagi suka Israel. Sebab Israel adalah the Peter Pan, Indiana Jones, explorer. Dia ada karakter explorer. Peter Pan, Indiana Jones. What the fuck? Dia explorer dan inventor. Tapi dia budak. Okay. Menarik. Kena tengok ni. Dia cool kat karakter. Ada banyak champions yang cool lah dalam game ni. Sebab tu aku excited gila babi. Sebab sekarang tu lebih 150. So kau boleh pilih. Benda ni boleh tahan 20 season ke. Aku LOL ni yang aku tahu satu susah nak sebut. Aku tahu satu karakter je, aku tahu JINX dia. Sebab apa? Aku punya pendengaran pada JINX bukan yang rambut biru, yang rambut oren tu. Odyssey. Oh, skin. Miss kau dah tengok skin tu lah. Okay. Baru aku tahu. Aku ingat itu karakter lain. Lepas tu ni nama JINX juga kan? Pakai weapon sama, takkan saya rupa lain. Lepas tu bila aku tengok skin ni, baru aku start study balik tengok YouTube. Oh, dia orang actually sama, yang tu skin. Tapi skin je. So yang aku tertarik pasal karakter JINX tu, pasal video Odyssey. Pasal dia punya watak dia macam Harley Quinn tapi lagi interesting. Yes. Yang kau tahu yang kelakar je. Video Odyssey tu bukan video besar pun. Video tu nak guna untuk launch skin line Odyssey tu je. Gila lah. Cantik. Gila. Kau nampak? Kau nak buat skin baru, kau buat video cantik, animation cantik semata-mata untuk nak launch the skin line. Skin line tu tak popular pun. Ya ke? Ya, tapi sebab macam kita boring kita tak keluar video lagi bulan ni, kita nak keluar video apa? Kita buat Odyssey. Alright, dia macam tu je aku rasa. Oh my god. So, aku fall in love dengan JINX lah. Itu yang aku excited bila ARCANE ni ada JINX. Dia lagi aku tahu.
JINX especially kalau kau main ADC, bottom lane, JINX kuat gila babi. Dia dalam game-game macam Dota, MOBA ni, multiplayer online battle arena, Dota dengan MOBA, dia akan ada certain champions yang dia scale up to the late game tau. So ada setengah champion early game dia kuat. Ada setengah champion the moment dia masuk mid game ada item spike dia kuat. Ada setengah champion kau memang tahan kena main 30 minit sebab dia sampai late game baru power dia keluar. Tapi dalam banyak-banyak champions ni dia ada setengah type nama dia carry lah. Carry ni means kau tahu ni champion paling kuat dalam kau punya team. So kau kena funnel all your resources to him or her. So nanti bagi dia dapat item dulu, bagi dia menang dia boleh carry kau lah. There's another bigger champion type which is hyper carries, meaning the moment the hyper carries are fed, dia boleh one shot, two shot orang lain. So dalam game ni, JINX is a hyper carry. So kalau early game dengan mid game, dia memang kena bertapau lah sebab dia tak ada escape, dia tak ada lari, dia tak ada flash, dia tak ada teleport, dia tak ada blink, dia tak ada. Dia ada bomb 3 ekor, tu, dia ada pistol dia ada laser gun dia dengan dia ada super mega death rocket. Itu nama ultimate dia, super mega death rocket. Memang comel lah. Nama Kaki. Tapi bila dia dah dapat macam 5 item, dia dah masuk hyper carry punya state, bukan kata kau datang dekat dia mati. Kau sempat datang dekat ke tak? So, within dia punya machine gun atau rocket launcher punya range, pada time kau sampai kau dah setengah nyawa kau dah hilang. Memang kau jap. So memang kau kena surprise dia, combo, stun lah macam-macam. So she's a hyper carry. So they choose right characters for the ni lah. JINX, kalau kau main ADC, dalam kau punya senarai champions yang kau boleh main, JINX has to be one of it. Nice. So they took a very popular character. And like macam kau cakap Harley Quinn tu, I won't be surprised budak-budak yang tak baca Harley Quinn sangat, yang tak baca Batman sangat, kau tengoklah kejap lagi keluar kat internet ke mana-mana, Harley Quinn versus JINX. Who is the better one? Kau tengoklah. Harley Quinn combine dengan Tangle. Itu yang aku nampak. Yes, thank you very much. Tapi Harley Quinn lagi. Yes, that is JINX. That's JINX. Cuma JINX dia budak lagi. So dia tak segila Harley Quinn. Harley Quinn lagi. Yeah. Alright, so kita ada 2 soalan menarik untuk segmen ni. Pertama daripada Arif Nak yang bertanya, ARCANE ni is canon kan? Ke tidak? Apa pendapat kau, Jamal? Semua canon. Semua canon. Dan Raya ni sebab benda ni dia update dia punya lore dengan dia punya champions punya lore on an ongoing basis. So there are certain benda ni dia bukan what was the word for it Nick, yang kalau macam kau ubah balik retcon. Dia tak retcon, dia akan retcon bila-bila masa dia nak retcon. Tapi for ARCANE ni, whatever you see in the game now, whatever you see in ARCANE now is canon. Dan before ARCANE keluar, dia dah buat character updates for Caitlyn sikit, for JAYCE sikit, for a few other characters sikit. Nice. So semua in-game dengan animated series ni akan sama universe. So what you see on Netflix, you can what play. You see on Netflix is what you will get when you play the game lah. Tapi of course the game is just MOBA, so you're not gonna get the storytelling sangat because you just play the characters lah kan. But yeah, it's 100%. Nice. Soalan kedua untuk segmen ini, kategori The Great bertanya, okay, jadi makhluk kecil Hammerdinger tu yang usia 300 tahun, makhluk magic ke apa? Is it what do they call it dalam game tu? Is it dalam game tu diorang ni adalah satu bangsa yang dipanggil Yordle. YORDLE. Yordle ni adalah Ewoks campur Hobbit. Dalam pendek bulu. So diorang ni adalah binatang yang pandai, makhluk yang pandai. Diorang ni kira macam bunian dalam dunia League of Legends, dalam dunia Runeterra ni. Diorang ada magic beratus-ratus tahun dahulu. Namun tamadun diorang dan budaya diorang hancur disebabkan pengguna-pengguna magic tak menjaga penggunaan magic. Dan magic telah corrupt diorang. Jadi diorang macam tak nak budaya diorang hilang. So diorang simpan magic yang sikit-sikit je. Antara magic yang diorang simpan adalah glamour. So kalau kau jumpa Yordle kat depan-depan, kau takkan tahu itu tu Yordle. Sebab dia macam vampire punya glamour lah. Dia glamour, kau nampak ni macam manusia biasa. Atau kau tak nampak pun. So dia guna glamour tu nak sorok Bandle City. Bandle City adalah nama kampung atau pekan diorang lah. Jadi ada banyak Yordle tak keluar daripada situ sebab dia takut dan dia akan macam apa, terpengaruh dengan dunia luar, lepas tu jadi jahat ikut magic semua. Tetapi ada Yordle yang keluar dan menjadi wakil-wakil dan jadi duta-duta untuk Bandle City ni. So Heimerdinger is one sebab Heimerdinger adalah seorang inventor. Nanti kau akan nampak banyak karakter-karakter Yordle. So dalam game banyak orang suka buat lawak-lawak racist terhadap Yordle. Kau main Yordle kenit, boring. Tetapi antara karakter-karakter yang cool, yang comel,
yang elah celaka power sial karakter ni OP adalah karakter Yordle. So Heimerdinger tu yang kau tengok karakter Heimerdinger, dia dah set up Yordle dia dengan background dia. You cannot use magic. I've been here for 300 years. It's dangerous. You do not know what you're trying to do. Dah set up dah karakter dia. Betul. Sebab tu Heimerdinger adalah antara inventor yang terhebat di Piltover. Selain daripada dia dah tua, selain daripada dia Yordle, dia punya inventions boleh tapau inventions Piltover punya inventor yang lain. Wow. Sebab tu dia dalam council tu. Dia tak ada family, dia tak ada house. Orang lain kat dalam council tu semua ada house of this, house this, house this. Anak of somebody, mother of somebody. Anak of somebody tak ada. Dia seorang je. Dan dia tak silap aku pengetua untuk Academy Piltover. Profesor lah. Profesor. Alright. Dia dalam game dia celaka sebab kau tak boleh nak datang dekat. Dia akan ada banyak turret, mini turret dia akan ada cannon di keliling dia. So kalau the moment you want to inside to kill him, turret dia semua dah tembak kau dulu. Dia bukan tembak sikit-sikit tau, dia macam tembak ni banyak ni. Macam tu, yes. Lepas tu dia punya mega turret cannon tahap benda besar gila dapat macam fire rocket dengan laser 3 kali. Aku macam alah boring aku ni. Annoying. Memang annoying gila. Memang annoying gila. Boring aku tu kali aku tak nak kacau aku bunuh orang lain. So sorry, aku ada masalah dengan connectivity aku, so I might be down sometime in the stream. Tapi silakan Wan. Aku suka masa dia cara dia untuk karakter ni masa dalam ARCANE punya episod ni. Kau ingat siapalah nak masuk dalam pintu penjara kan? Sekali dia tengok Mamat Cinonet. Alah, Mamat dia comel je. Tapi lepas tu dia respect pengetua Profesor Heimerdinger. Aku macam babi lah cerita ni. Dia macam dia buat subway expression sikit lah. Maksud it's a very good character introduction yang sebenarnya dia nak bagi tahu Mamat ni somebody. Kau rasa aura dia nak datang pun walaupun dia kecil, aura dia dah kuat. I think that's answer the turret lah. Kau datang dekat benda. So nampak aura dia kat situ lah. Aku ingat siapa nak masuk, tengok Cinonet. Aku tak nampak pun, aku tengok bawah. Kamera pun, pasal kamera tu. Kamera turun. Kamera turun, aku macam, nampak dah dia, betul turun. Macam, Yang aku paling suka Heimerdinger tu adalah suara dia. Dia punya, the decision on the voice for Heimerdinger tu perfect. Sebab kau tengok orang kecil kenit macam tu, kau expect suara dia macam tu. Tapi kau tak nak dia deliver on that stereotype. Tapi suara tu deliver on that expectation, tapi dia subvert the stereotype sebab dia nampak suara dia terpelajar, suara dia seorang pandai lah kan. So aku macam okay, suara comel kena dengan suara kau, dengan rupa kau. Tapi macam kau ni bukan, dia tak bercakap dalam comel-comel. Tak, dia cakap macam orang pandai lah, macam orang bijaksana. Macam profesor kan. Macam profesor macam cool lah. Aku respect about ARCANE yang aku cakap another level, another point yang membuatkan dia aku rasa tak tengok macam dia cerita for kids. Macam kita tahu macam apa karakter yang kenit ni, aku nak sebut nama dia susah. So yang kecil ni, Heimerdinger. Orang akan selalu cakap karakter macam ni mesti untuk kid friendly. Sebab dia comel, dia kecil nanti. Tapi aku tengok the way dia perkenalkan karakter tu masa mula-mula dan dia punya, bila kita dah start kenal karakter dia, apa function dia dalam cerita tu, dia memang kau boleh accept. Kau rasa macam kau tengok ni, macam kau tengok Star Wars, Yoda. Kau tengok Ewoks, kan? Kau tak rasa dia macam I'm a cute guy, ni untuk budak-budak. Aku malah no. Dia function dia level tinggi. Dia macam guru besar. Dia profesor. Profesor paling tinggi academy kan? Academy. So orang paling kecil tapi dia level tinggi. Lepas tu buka kata yang dia cakap apa? Yang pasal prison tu, it's a funny concept. I don't understand it. Betul. Dialog tu cool lah. Aku rasa tu sebab kena dengan dia, karakter kecil tapi kau punya pangkat, level dia, experience dia besar gila. So macam that contra thing tu is very interesting lah. Yang kau cakap karakter kecil comel tu kelakar sebab ada satu champion kat dalam LOL. Nama champion ni champion bangsa Yordle ni lah, kecil-kecil ni. Nama dia Gnar, Gnar. Gnar. So dia ni tak boleh cakap. Dalam banyak-banyak karakter Yordle dalam game tu, dia seorang je tak cakap. Sebab dia adalah Yordle yang terkeluar daripada budaya atau tamadun Yordle yang menyelamatkan diri mereka daripada cataclysm magic. So dia terkeluar, so dia hidup dan membesar dalam rimba. Jadi dia tak develop intelligence lah. Dia pandai, tapi dia binatang lah. Tapi sebab dia bukan binatang fully sebab dia masih Yordle kan. So dia punya karakter kat dalam game tu boleh transform. So the way you play him, you kena attack ke, you kena receive damage. Bila dah hit certain threshold, dia akan mengamuk. Bila meter mengamuk dia full, dia akan jadi Mega Gnar. Mega Gnar tu dia jadi monster gila babi besar. Wah, dia tumbuk, tanah pecah, dia boleh campak batu, stun orang.
dia boleh lompat ke orang, humban orang ke tepi. Lepas tu bila Nar dia dah tenang sebab dia dah habis marah dah, dia jadi Nar kecil balik. Macam so you play the game by toggling between bila kau nak dia mengamuk dan bila kau nak dia tak mengamuk. Sebab bila dia mengamuk, kau nak guna dia untuk lawan team fight ramai-ramai. Bila dia tak mengamuk, kau nak guna one on one. So kau kena pandai susun lah meter kau tu. Jadi bila meter kau tu dah nak full, tapi kau tak nak activate dia mengamuk, tak nak activate dia transformation lagi, kau jangan lawan lah, kau lari lah, kau keliling-keliling ke, kau buat benda lain. Tapi kalau team lawan tengah nak pancing kau, nak lawan, faham tak? So dia so it's a very interesting design. So bila kau kata kecil jadi besar tu, dalam game tu ada yang seorang macam tu juga. Dia terus jadi monster. Kau bayangkan dia Ewok, lepas tu Ewok dia jadi Chewbacca kali 10. Wow. Chewbacca kali 10 lakukan. That is how cute and cool the champion design can be. Nice. By the way, aku rasa apa yang siapa yang mendengar cakap pasal prison tu, I think tak silap aku, dia kata dia pelik konsep prison tu sebab dia kongkong physical body kau, tapi mind kau free. So kat situ kau boleh nampak sebab zaman dulu masa Galileo kena kurung pun, dia tetap boleh buat kajian, dia boleh buat surat hantar-hantar ke orang. Even Isaac Newton pun masa dia quarantine diri dia boleh buat agak barang-barang. Lepas tu kat situ terbanyak benda-benda yang threshold breakthrough kepada teknologi tau. Sebab kenapa funding dia orang kan. Walaupun kau prison dia orang physically, tapi kajian-kajian dia orang tu dapat keluar daripada kepompong prison tu dan mengubah dunia. So aku rasa tu foreshadowing JAYCE jugalah. JAYCE walaupun dia kena kurung, tapi ada je benda nak buat teknologi dia keluar tau. So aku macam itu foreshadowing lah. Kenapa kau tak tangkap, kau tak tutup semua benda kan? Even political party kita pun mana kena tangkap, boleh tulis surat lagi luar. Kan? So macam tak function dia. Mandela kan. Tak function kau kurung tapi boleh hantar surat. Buat apa kan? Tapi dalam dark thought aku sebenarnya mungkin dia nak tapi sebenarnya tak ada macam tu lah. Macam patut dia kan. Dia champion bro. Macam mana kau nak bunuh JAYCE? Aku daripada this universe, sorry. Okay, itu je lah dapat aku. So dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke watak menarik kita yang ketiga. Alright, jadi watak menarik kita yang ketiga adalah JINX, wildcard, di mana kita membedah watak powder aka JINX yang always stands in the shadow of kakaknya Vi. Apa Wan? Kau tu sekat-sekat ni? Is it? Yeah, there is a problem with my connection. I think there is a problem. Okay. Kalau mula tadi masa Jamal ending tadi ada putus-putus sikit. Please aku dengan ni okay. Yeah, sorry guys, there's a problem on my side. I try go ajak tengok macam ni. Aku refresh lagi sekali sebab aku pun nampak Nick dengan Nadzru sangkut-sangkut. Aku okay. Okay. Aku malam ni macam mana connection aku tiba-tiba macam hangat. Dia memang ada. Dia memang hari dia tiba-tiba je. Aku tengah scroll Facebook, tak load. Kena refresh. Betul. So, kita nantikan Wan masuk. Nick dengan Nadzru putus-putus Yeah, I hope the eventual nanti dekat YouTube dengan Facebook tak putus-putus lah. I hope it will be fresh. Itulah. Jamal cuba kelas sangkut dia Jamal. Itulah aku tengok engkau dengan Nick sangkut-sangkut. Aku tengok Wan okey. Aku try refresh. Refresh. Kau tekan refresh page browser kau. Okay. Reload browser kau. Am I still? Kau okey dah. Kau dah okey. Aku daripada tadi Wan okey. Sekarang Nick dah okey. Alright guys. Hopefully kita punya connect. Okay? Semua dah okay? Nadzru on. Jangan Heimerdinger tangkap korang sudah kan. Alright, jadi Heimerdinger tak tangkap. Heimerdinger baik. Baik orangnya. Dia baik. Segmen ketiga kita adalah tentang JINX, wildcard, di mana kita bakal membedahkan watak powder aka JINX that always stands in the shadow of kakaknya Vi. Soalanku kepada semua panelis, apakah pendapat anda tentang watak JINX yang menjadi mangsa keadaan di penghujung episod 3 dan kini dipungut oleh Silco? Adakah ini permulaan JINX going to the dark side? So, silakan Jamal. Dark side. Dia bukan permulaan JINX going to the dark side, dia permulaan powder menjadi JINX. Aku sedih lah. Aku sangat
I have always liked the champion and I've always liked the character. Masa awal-awal je aku rasa dia ni macam Harley Quinn, tapi itu pada surface lah, because the way she plays, the way they design for her champion to be played in the game is not Harley Quinn-ish. Meaning it's just her outlook in life, tapi dia express benda tu dengan dia punya pistol, dengan dia punya contraptions, dengan dia punya rocket launcher semua. So dia tak ada plan besar nak, oh I want to find a joker, lepas tu nak buat benda-benda pelik-pelik, tak adalah. She just dia adalah seorang yang telah in tune dengan dia punya atau kemarahan dalaman dia, whatever it may be lah. So bila aku tengok Powder, as somebody who is familiar with JINX, aku macam rasa sedih dan sedikit sayu sebab aku dah tahu Powder akan jadi siapa. Dan JINX, sebelum aku tengok Powder dalam cerita ni, JINX hanyalah seorang karakter atau seorang champion dalam League of Legends yang ada machine gun, lepas tu ada rocket launcher, lepas tu ada super mega death rocket, lepas tu ada bomb contraption dia, comel, very funky, benda-benda macam tu je. Dan nampak dia gila. Tapi that's it, faham tak? Jadi bila aku tahu backstory dia adalah Powder, aku jadi sedih lah. Because for you to be gila from Powder had to be something really, really traumatic. The only complaint I have with regards to Powder punya character is dia hanya reveal yang Powder boleh jadi mengamuk and dia boleh trip over to another side masa JINX suruh dia, you stay. Lepas tu JINX belah kan, lepas tu dia duduk kat bawah katil tu, lepas tu dia nangis seorang-seorang, lepas tu dia hentak semua, dia hentak bantal dia campak dia punya bom apa semua tu, and then dia macam nak jadi gila. So for me, aku rasa that should have been done a little bit earlier. So for me yang tahu benda tu akan jadi, for me aku nampak dia insert dekat situ. That being said, from a writing perspective, I can understand if people feel that it's okay to put it there, because sebelum-sebelum tu tak ada insiden yang terlalu besar yang menyebabkan dia nak flip, sebab tak ada benda yang membuatkan dia marah sangat. Jadi bila kakak dia kata you stay kat sini before anything happens because you cannot help. So bila kakak dia membuahkan kata-kata, membutirkan kata-kata tu seketul-seketul, dia flip lah, dia tip over lah. Because the previous time yang dia sembang dengan kakak dia, dia marah, dia nak merajuk, dia kata Milo cakap macam ni, you did not tell that she was wrong, you did not disagree with her. And then kakak dia kan bujuk, bawa dia naik atas bubung, lepas tu kata, you tengok tak patung tu, you nampak tak road sign tu, you nampak tak tu. So kakak dia dah pujuk dia, lepas tu baru dia bawa keluar, you know what, I found these crystals dekat tempat JAYCE hari tu. Lepas tu kata, this will be our secret. So kakak dia dah pujuk. So JINX did not have a big incident before that moment for her to show us that dia boleh jadi gila. So it's fair, cuma aku rasa, sebab aku dah familiar, aku rasa macam tiba-tiba kau nak tunjuk dia mengamuk. Kan? Dan masa kakak dia suruh dia stay, jangan pergi mana-mana tu, dia bukan gaduh pun. Dia tak gaduh. Kan, dia tak tumbuk ke, kalau contoh Vi tolak dia, kasar, and then dia terduduk, no, it's for your own good. Sometimes you don't even know what's good for you. Kalau dia keluar ayat macam tu, dia macam, okay, then kita nampak sebab ada benda fizikal. So JINX boleh menangis, and then cut away to Vi dah sampai sana, cut back to JINX, dia menangis dekat tempat yang sama lagi. Tapi sekarang, dia menangis kat bilik dia. So, aku rasa it's a bit off dekat situ. That being said, everything else is fine. Aku, dalam semua-semua ni, I think I like JINX the best. Walaupun aku minat Vi, I've been playing Vi since like 2013, 2014. I think the writing of JINX the writing of Powder is very compelling. One thing I would like to comment yang aku rasa benda ni mungkin I'm talking out of my ass. If Riot feels that they want to do a little bit, not a lot, but a little bit of representation in the sense that, okay, JINX adalah seseorang karakter yang ada trauma dan dia mungkin ada mental health punya issues. So dia nak depict that her failure to struggle with the mental health issues is the reason why she became JINX. I think they may have spoken to enough people about the transformation atau about that moment when you are transitioning from normal atau subdued to you mengamuk and you lose your mind kan, you jadi gila kan. So I think they did enough research there to susun Powder punya karakter ni in a way that kau boleh chart dia punya moments, dia punya perjalanan daripada dia okay, lepas tu dia try to do something within her power,
And then lastly, because of a huge issue trauma yang dia sendiri tak boleh nak solve, kakak dia sendiri tak boleh nak solve, dan there is no way you can be forgiven or you can find an excuse to explain that, and then dia give up. Tapi sebelum dia give up tu, dia minta tolong kakak dia jangan tinggalkan dia. Dia tak minta kakak dia benda lain. Dia tak minta kakak dia maafkan dia. Dia tak cakap kat kakak dia bukan dia sengaja. Dia tak minta maaf pun. Dia just cakap, do not leave me. Yeah. Which for me macam when you write an animated series and you come to that point, macam bros, I do not know what you are smoking there, but shit is good. Make sure you stock up before you run out because you guys are in the zone. So for me, bila dia kata do not leave me, please don't leave me, and that very same message is the exact message yang Vi told herself to do, the character Vi yang kita kenal for 3 episodes, and Vi did the exact opposite thing. Sebab kau JINX, dia belah. Sebab apa? Macam Nadzru cakap tadi, dia tak tahu nak marah siapa. Yeah. So dia kena lepaskan kemarahan dia, sebab sebelum ni dia lepaskan kemarahan dia dengan tumbuk orang, dengan buat something. Dia pergi selamatkan orang tu selamat, resolve, dapat benda tu settle kan. Tapi ni dia tu nak tumbuk siapa dah? Kawan dia 2 orang dah mati, vendor pun dah mati. Kan, orang-orang lain ni dah tak peduli apa jadi. There is nothing else to go back to anymore. Benzo pun dah mati. Kan, so dia macam there is nothing left. Dan benda ni kau tak boleh nak backup balik. Vendor dah tak boleh nak sapu balik benda ni, dah tak boleh nak counting balik. So that one time yang dia marah dan dia tak tinggalkan pun, dia just geram. So she just walked away. But to Jade, to Powder, that was the moment yang macam, no, don't leave me, please don't go, don't leave me. Aku macam, oh shit. So aku macam, sialnya. So as much as I love how JINX was written, the very moment that she wanted to be strong for, that the character has been set up to show that she is strong for, dia tak buat benda tu. That one time is the one time yang dia yang membuatkan Powder jadi JINX. So benda tu pada aku mahal lah. It's mahal lah benda tu. And for me, that is why dalam 3 episod ni I like JINX the most, because the way they wrote her out as whatever lost girl punya character was so effective. Cute tapi dia tak comel sangat. Faham tak? They're not trying to make her too cute. Dia just comot, itu je. And she was not trying to be, why not do like this, why not do like that. Dia tak cakap dalam nada-nada yang cute. Dia punya comel adalah, dia tak mengada. Dia punya comel adalah, kau tengok aku buat ni, bom baru, bom ni ada nama lain, bom dia nama sekian. Faham tak? All those little things. And then her mannerisms, her colour palette. Orang lain semua dalam Zaun, hijau, coklat, grey, putih. Dia dengan kakak dia pun tak ada cakap, kakak dia rambut pink je. Dia, the entire palette is different. Yang tak muat kat dalam Zaun, tak muat kat dalam Piltover, tetapi somehow or other fitted with everyone else because of the fashion yang dia designkan dengan kostum dia and the mannerism. So aku rasa macam I felt so much because macam you guys had to be in the vicinity or in the presence of people who have been with characters like this to be able to write that well enough. Whether it's accurate is another question altogether. But for those people like us who are a bit ignorant and do not know any better, we can sympathize, if not empathize with Powder. Sebab kita nampak dia punya struggle kat mana. And dalam pada tu, dia cuba lagi. Mungkin aku boleh buat ni nak tolong kakakku. Mungkin aku boleh buat ni nak tolong kakakku. Dan logik dia simple. Macam JAYCE lah. Aku nak tolong kakak aku. Simple je. And then dia takut kakak dia mati. Aku macam, wow, shit, sial lah kau ni. Fuck lah korang. So sekarang kalau aku main game ni balik, and then aku nampak lawan JINX, aku macam, aku susah, aku takut nak bunuh kau. So aku bawa. Aku boleh combo. Jamal, ulti sekarang cannot bro. Why? Powder. Macam tu lah. Betul, mamat yang JINX tu pula. Tak boleh. Tu macam, kenapalah dia orang ni ada dalam sini. Dua orang kat tengah map macam tu. But yeah, I think she's beautiful. I think she's very beautiful lah. I think the best thing for her is a color palette lah for me. I think dia punya colourful, dia ada sedih, dia ada funky, dia ada it's very tragic tapi very vibrant at the same time. Tapi nampaklah dia punya, nampak macam dia punya bukan kecamuk tapi like a lot of shit is going on with the character, but it never looks out of place. It's just great lah. And then mata dia tukar jadi merah tu, I think it's just stylistics, but it's even better. Yeah man, I'm just waiting like if JINX comes out in the next 6 episodes, aku harap korang dengar lagu JINX masa JINX release tu, dan aku harap korang dengar lagu-lagu JINX yang lain. Sebab lagu dia semua punk pop.
tapi yang ganas sikit. Rebel. Dia Okay, bukan Nadzru, rebel, dia marah. Okay, Nadzru, pendapat kau tentang JINX ataupun Okay, powder, silakan. one of the reason aku tertunggu-tunggu sangat cerita ARCANE is because of JINX lah. Sebab itu yang aku kenal karakter Lol kan. So aku nak tahu lah pasal JINX kan. Okay, aku just nak tambah few apa yang Jamal dah cakap. So actually just before that aku just nak bagi tahu mungkin orang tak tahu, ada orang audience mungkin dah tahu. Actually kalau nak tahu lebih personality dan psikologi pasal powder ataupun JINX untuk ARCANE ni, video clip enemy ada buat pasal that video clip. Yeah. Anyway kan nampak macam the next week punya arc Episode. ni dah tunjuk dah dekat video clip tu. Okay, Cok, Nadzru, aku nak tambah satu je. Okay, the ARCANE ni dia ada keluar macam NEP tak silap aku. So dah macam ada 3 ke 4 lagu for the first 3 episodes of ARCANE dah keluar. Some of the songs dah ada video clip. Official song dah ada video clip. Official song untuk JINX Enemy ada video clip kan? Ada video clip, keluar video clip. So tolonglah pergi dengar lagu tu, dah pergi dengar lagu tu, dah pergi tengok, you will understand JINX a bit more, especially visually. About here. That's why Nadzru petik benda tu. That's the video they are talking about. So it's more detail about cerita pasal sisters ni lah, especially JINX. Okay, just to add apa yang Jamal punya komen tu, aku tengok cerita ARCANE ni as a audience yang suka tengok cerita. Cerita ni macam kita nampak memang kalau tengok hero je kita dah memang is vibe. Tapi yang membuat cerita ni ada isi, ada soul, is cerita pasal JINX, powder. Okay, kalau kita boleh tengok masa scene, aku tengok cerita ni, aku dah tengok 3 episod ARCANE ni 3 kali tau so far. Okay, so aku memang tengok macam mana karakter dia, macam mana dia bawa diri dia, macam mana dia start masuk dekat balcony nak mencuri, macam mana dia bawa diri macam tengok geng-geng dia bergaduh. You know, you see that powder ni is a very fragile character. Very dependable sangat dengan vibe. Kita dah tahu bila tengok masa shot tu kita dah boleh nampak JINX powder ni dia tak boleh survive without vibe. Sebab vibe ni dah jadi macam mak dia, kakak dia, bapa dia, at the same time protector dia. So dia tak kisah kalau Milo ataupun ada friend dia pandang rendah dia. As long vibe jaga dia, percaya kat dia, dia okay. That's why yang membuatkan karakter powder ni boleh stick with the gang. Walaupun Milo tapi kutuk dia JINX. Kau ni merosakkan plan kan. Tapi itu tak stop si powder ni untuk still in the gang. Even masa scene yang tembak tu dia boleh lagi macam troll si Milo tu yang dia a great shooter kan. So vibe is the main source atau main strength untuk powder. That's why macam macam aku pula pendapat aku tentang scene nangis tu, for me pula I think it's not really awkward. I think it's really sesuai. You know why? Because for episode 1, episode 2 aku dah nampak dia build all that benda-benda traumatized dekat powder ni tau. Kita dah nampak dia fragile, lepas tu kita tengok sekeliling dia macam mana dia kena hadapi, tiba-tiba pula dia sekarang in danger, enforcer nak buru dia. Lepas tu kalau kau perasan, powder ni macam very desperate nak tunjuk diri dia usable dalam gang. Walaupun orang tak yakin dengan dia. So itu sebab bila masa Vi tak bagi dia ikut yang last mission tu, apa yang aku rasa, powder rasa, ialah dia rasa dia tak berguna. Bila kakak dia dah cakap macam tu, the one yang dia pandang tinggi, the one yang dia only matters punya pandangan, dah cakap macam tu, dia tak bagi. Bagi ni dia rasa, aku ni tak guna dalam tim ni. So aku kena duduk rumah. Sebab dia dah biasa. Macam tersisih lah. Rasa macam tersisih. Tak guna, tak ada function dalam gang. Selama ni dia ikut dia pergi mana-mana kan. Sekarang tiba-tiba dia kena tinggal. That's why aku rasa mentality powder ni dah mula build up daripada episode 1, episode 2. Episode 3 tu dia jadi macam dia tak tahu apa nak buat. Ada short circuit dah terus masa tu. And that's why for a kid, a girl, the way dia punya respond on that is crying out loud. Crying macam, tapi yang aku suka animator dia buat crying tu macam
very psychoticnya crying. Aku rasa macam kat situ sebab dia kena buat nangis macam tu. Sebab dia tak boleh buat nangis biasa macam budak-budak little girl biasa, sebab apa yang dia dah alami, latar belakang dia dengan parent dia dah tak ada, di sekelilingi dengan kehidupan Zaun yang sangat ghetto, and then kena pula dia jadi macam tu. Itu yang membuatkan dia jadi nangis, hysterical punya nangis. So kat situ dah nampak dia buka gate nak jadi karakter JINX tu. So aku rasa the way dia write, the way dia control karakter Powder, animatically, dia punya writing dia, emotionally tu bagi aku nampak lah, aku dapat rasa. And then towards the end of the episode, where after dia dah tahu Vi dah orang kata give up dengan dia, pandangan Powder, Vi dah give up dengan dia. So bila Vi choose to away from her, dia tak tahu Vi ada kat sana kan, tapi Vi dah away from dia dah rasa macam dia lost. Dia dah rasa macam dah tak ada siapa dah yang boleh backup dia. Dia dah rasa blame tu kau-kau dah. Dia tak tahu apa nak buat, dia tak tahu apa nak respond. Sebab kawan-kawan dia dah mati, tu dah mati, dia alone. So that's why bila Silco datang, dengan dia punya karakteristik dia, dengan apa yang dia been go through, tu sebab dia boleh pergi kat Silco. Dia dah macam nothing to lose. Tapi aku quite surprised, mungkin orang yang LOL tahulah benda ni, tapi aku quite surprised Silco accept dia, which is so cool bagi aku, dia write like that. Aku dah terus nampak, damn, so sekarang ni Powder is on his Silco side, more psychotic je gang. So itu yang buat lebih interesting, interest nak tengok macam mana JINX akan bawa diri dalam gang ni. Sebab aku dah tahu JINX akan jadi gila-gila, join pula dengan gangster yang macam tu, and then dengan Silco punya cakap macam we will show them all. Man, that ending was dramatic gila. Aku rasa macam aku every time aku tengok tu meremang bulu roma aku macam shit, dengan tiba-tiba dalam pelukan mata Powder JINX jadi merah tu, dia jadi merah tu, itu memang dahsyat lah. Sebab dalam poster dia Vi peluk dia, the actual frame tu tangan Vi. Jadi yang ni yang the actual episode is tangan Silco dengan mata marah. Wah, macam yang ni yang ni dia tiru Marvel, dia tiru Kevin Feige. Dia ketepi. Kita trailer kita bagi lain. Dalam filem kita bagi lain. Baik. Yes. Pasal shot yang tu gempak yang itulah. Aku ni nak cakap tadi pasal one thing I like about apa yang kau cakap tadi tu is that one thing kita kadang-kadang kita macam tu. I'm going to give an example of Rian Johnson. I'm not a big fan of him. Aku sedikit negatif terhadap dia, especially because how he dealt with TLJ, The Last Jedi punya publicity. Regardless, bila kau tengok Knives Out, filem Rian Johnson, dia punya foreshadowing obvious gila. It is where you see the director is trying to tell the audience, pay attention to this. Benda tu dia tak jadi naturally tau. So aku berpegang kepada satu prinsip dalam berkarya, dalam menulis, and I extend this to macam filem. You do not hear or see the director or the writer in the artwork, in the piece of work. You just see the characters talking. So for me, bila Rian Johnson buat foreshadowing macam tu dah nampak sangat tu Rian Johnson. Not even the character talking, it's the camera work kan. Okay, so the reason why I brought that up is because masa initially, especially in the first episode, kita nampak bagaimana JINX punya karakter, bagaimana Powder punya karakter dah di set up sebagai seorang yang akan jadi JINX, yang bawa JINX. Sebab apa? Baru berapa frame into the introduction, diorang tengah panjang-panjang bumbung, Milo dah bising. Dia ni JINX lah. So dah ada dah benda tu. Okay? So dia foreshadow. And then, Silco dengan Vander punya past relationship, dia tunjuk flashback benda yang sama, tetapi dia tunjuk dua angle yang berbeza. The angle yang kita banyak tengok dalam episod 1 dengan 2 is from the Vander punya perspektif. Itu dia punya guilt. Dia pernah bunuh mungkin adik dia atau darah daging dia. Lepas tu dia dapat parut dekat tangan kanan dia dan sebagainya. Tapi it's more about Vander. Kan? But when they replayed it at the end, when Silco tengah nak menang tu, you see it from Silco's perspective. Somebody he trusted tried to kill him, bukan
kena tikam bukan kena tembak, tapi kena cekik mati lemas bawah air. In the most inhumane, one of the more inhumane ways lah. Kan? So dia nampak benda tu macam, aku bukan family kau ke? Kalau dia orang bukan darah daging, aku bukan family kau ke? So dia flip benda tu. So when Silko pergi dekat, bila Silko decided to take powder into his ni, bila dia tengok powder macam tu, I was not surprised. Tapi bukan sebab aku macam aku boleh agak benda ni berlaku. I was not surprised because kalau aku jadi Silko and this was how well they set that up, aku macam, oh shit, powder mangsa sial. Like you immediately see parallels between you and powder. Aku dengan vendor, kau dengan Vi. Oh, you know what? Vi kan suka vendor, kita sama. Like macam oh shit. So the way they set that up was so well to the point that walaupun dia dah foreshadow Vi akan jadi powder akan jadi JINX. Dia dah foreshadow Silko dah kena bunuh dengan vendor banyak kali. Kau tak teringat benda tu, kau tak fikir benda tu, malah kau ambil benda tu sebagai oh shit, no, memang akan jadi macam ni lah sebab dia dah tunjuk tadi. So this is how effective that the writing was. Dan dia masa dia tunjuk scene yang foreshadow tu, dia tak kata kita orang nak foreshadow kat kau, pay attention to the scene. Dia tak ada macam tu. He doesn't insult the viewers. Dia tahu viewers ni pandai boleh berfikir. Viewers akan nampak benda-benda tu. And I think benda tu mahal. Benda tu mahal lah because bila kita moment Silko pergi dekat powder tu, semua orang macam oh shit dia nak ambil powder powder tolong jangan, powder tolong jangan, powder tolong jangan, lepas tu powder peluk. Oh fuck. Tapi bila powder peluk tu kita punya offer bukan macam kenapa? Tak, macam oh shit. Sebab kau tahu powder needed somebody, powder is gone kan, powder is gone. And macam Silko macam oh okay aku dapat mangsa baru. Kau macam shit. And then kita tengah nak proses benda tu, cut scene pergi kat Vi. Vi macam cannot. Lepas tu ada perempuan tarik dia. Kau macam no, pergi sekarang. Oh, the way they played that macam sialnya sini. Everything fell into place just nice. So kau macam aduh. So kau kena terima je lah, redha je lah. I think that was that's why tengok banyak kali tak muak. Good, yes. Because banyak kali tak muak. Yeah man. Yeah. By the way, aku turun pergi cari benda ni. Benda ni adalah topi yang aku beli dekat comics one of the comics fair. This is a champion in League of Legends. Oh ya, Nama cat champion ni adalah Ramus. Dia datang daripada region Shurima, padang pasir. Dia bukan Yordle, dia adalah tenggiling magic. Dia tenggiling yang ada magic power. Dan dia adalah guardian terakhir untuk Shurima. Lepas tu Shurima hilang. Fuck. So dia macam fuck, what am I supposed to do? Yes. So dia ni dulu troll pick. Orang suka main dia sebab dia punya skill semua troll. Tapi disebabkan ada satu item dan satu rework baru ke atas skill dia, sekarang dia terus jadi pick yang best. So aku cakap suka lawan dia. Tapi macam I know I have him. So macam aku buat show lol. Aku mesti kena pakai something. Yes. This is Ramus. Tenggiling. Jangan percaya dengan muka comel ni. Dia sebenarnya ganas gila babi. So, and you cannot run from Ramus. Ramus will always be able to chase you down. Just remember. Nampak macam turtle, macam slow. Dia tenggiling, tapi dia tenggiling yang ada ni horns ni. Wah, dia bola. Run, Dia jadi bola, dia kejar kau across the map. Dia jadi bola, dia boleh roll macam Sonic, dia kejar kau across the map. Lepas tu bila dia dangkang kau, kau macam tercampak. Lepas tu dia punya ultimate, bila dia berjalan, dia akan slow sikit, tapi keliling dia akan ada gempa bumi. So semua orang yang terkena gempa bumi tu ambil damage dan semua orang macam bila slow gempa bumi pula kau ngajar. Dia kejar kau, dia laga kau, lepas tu dia gempa bumi. Lepas tu dia ada lagi satu skill, dia taunt. Dia taunt means dia taunt kau kena serang dia, kau tak boleh control karakter kau tak boleh serang orang lain. So dia laga kau, lepas tu dia taunt kau, taunt tu macam 3 saat 4 saat, lepas tu dia punya gempa bumi ultimate dia pun 3 saat 4 saat juga. So sepanjang tu kau tak boleh control karakter kau ambil damage. Memang lock lah. Kena lock lah. Dia taunt macam mana? Bodoh. Aku tak tahu. Kalau dia keluar kat dalam arcane nanti ke whatever, aku akan tengok. Bodoh. Sebab bila aku lawan dia, aku lari lah. Apa kau nak? Okay, Man, silakan Man. Oh, yang pasal watak JINX ni, bagi perspektif aku memang I think this is the very best story writing in an animation yang aku dah tak tengok lama. Aku dah 10 tahun kot. I think the last is Naruto punya ni. Tapi ni macam is so complex and so heavy sampai aku fikir macam if I'm in that situation, aku pun tak tahu. Bila yang dalam WhatsApp group tadi aku ngarik semua orang kena lempang sebenarnya kan. Patut semua orang kena lempang, semua buat salah. Termasuk orang-orang yang semua buat salah. Tapi time tu, time-nya je dia
Kau tak tahu nak lempang siapa? Nak lempang kau ke? Lempang Silko pun tak boleh. Silko pun ada masalah agak dulu sebenarnya kan. So semua masa keadaan. Tapi boleh fikir balik, aku rasa Piltover jugalah. Council tu yang patut kena lempang. Dia orang yang buat masalah semua. Dia council tu macam kan. Betul tak? Dia orang patut lempang kau. Dia orang hashtag. Tak boleh. Okay, tak boleh lah. Perlukan teknologi. Dia orang politik ke semua tu. Kita bunuh semua ketua-ketua keluarga. The Game of Thrones. Okay, bagi pendapat aku lah pasal JINX ni, aku dapat rasakan karakter dia ada banyak juga simbolism dengan cara dia buat tau. Contohnya, kalau kau tahu yang waktu Monkey Bomb tu, kan Monkey Bomb yang patung tu kan, dia tunjukkan bahawa benda tu warning tau. Warning kata, benda ni akan ada benda yang buruk akan berlaku. So korang semua kena menyorok. Lepas tu, JINX macam salahkan Monkey Bomb tu sebabkan benda dah berlaku. Sebab tu dia try nak menghancurkan. Lepas tu waktu dia ambil balik benda yang sama bagi warning untuk buat dia punya bom tau. Which is bagi aku, simbolism dia, kalau bila Monkey tu berada satu tempat, maksud dia bagi warning tau. So bila Monkey Bomb tu pergi kat tempat tu, dia actually bagi warning kat semua orang tu, guys, lari menyorok. Tapi sebab dia orang tak tahu, boom. Aku tak tahu, ni simbolism mindfuck ni. Okay. Satu lagi yang pasal JINX punya dilema, aku tengok banyak kali dia tunjukkan karakter power dia ni punya dilema tau. Dia macam kau buat A pun salah, kau buat B pun salah. Contoh kalau kita tengok masa dia buat dia punya Mauser, dia punya bom-bom pelik-pelik tu kan, aku dapat rasakan banyak kali benda-benda macam mission yang dia orang buat, mesti semua benda tak pernah berlaku lah. Bom tu semua tak pernah jadi. Tapi akak dia macam tak apa kau adik aku. Itulah sebenarnya cakap. Milo dengan Kroger semua dah cakap, dia ni JINX lah kau ni. Siap cakap macam dah menyampah tau. Tapi sebab orang semua respect V, which is Wonder dah cakap, orang semua ikut kau. Kau backup adik kau pun mesti ikut kau, tak nak lawan kan. So dia orang dah menyampah sangat. Sebab tu V bagi muka. Semua tak menjadi. So kira macam I think the weight bukan saja dekat V tapi dekat siapa ni? Powder. Dekat powder kau. Buat powder ingat. Asyik-asyik. Dia mungkin berfikir, Mauser aku tak jadi, bom ni tak jadi, semua tak jadi. So aku mesti kena, kalau ikut diorang, aku mesti kena buat satu benda yang jadi. Lepas tu benda tak jadi, akak dia allow. Okay, tak apa, akak dia backup. Milo duk ni, Milo Wonder kan duk bising-bising kan. Tak apa, akak dia tahan. Kena tampar lah kiranya. Lepas tu, kiranya akak dia punya keputusan, dia respect juga oleh Milo, Kroger dan juga oleh Powder. Respect. Okay, lepas tu bila akak dia bagi command, kau stay sini, kan? Kau jangan ikut. Lepas tu dia ikut. Dia respect akak dia punya ni kan. Lepas tu dia kata, tak boleh. Dia orang dah bahaya. Lepas tu dia terpaksa dengan niat yang baik, dia tolak akak dia punya command. Yang first time aku rasa dia tak ikut lah. Kira dia tak ikut langsung, dia rebel. Lepas tu dia ambil, dia buat bom, guna idea tu. Kali ni bom aku mesti jadi kan. Lepas tu dia buat, guna monkey tu pula dekat kan. Pakai cantik-cantik, monkey bomb. Pergi selamatkan dia tengok. Lepas tu dia hantar monkey bomb tu kan. Dalam kepala otak aku lah. Mesti boleh berjaya punya ni. Lepas tu benda bom tu berjaya tau. Dia suka, berjaya. Tetapi, benda yang terbalik dapat. Nak bagi dahsyat kan. Kita nak tengok betapa opposite apa keputusan yang dia buat tu betul-betul bagi weight dekat kakak dia. Ialah, kau tengok kan. Dalam scene tu, bila dekat yang gila tu dah akak dia tutup pintu tau. Cepat akak dengan sakit-sakit tutup pintu. Akak dia pun dah menahan, ambil Wonder kena tumbuk dengan dekat dengan oleh dia dah dapat tahan dah. Dan lepas tu Milo siap, Wonder bagi motivation, fokus Milo buat tu gila tau. Korang dapat rasa tension tu. Dekat nak datang, nak masuk, lepas tu dia kena fokus untuk buka benda tu. And then Kroger pula, dia dah nampak, ini jalan keluar ni, harapan ni. Ketuk. Masa tu kau dapat, dia orang boleh escape lah. Boleh escape lah. Lepas tu bom tu datang kan. Aku ingat, okey lah, lepas ni dia boleh lah, bom tu, pelantingkan dekat keluar. Tiba-tiba aku terasa satu macam, it not gonna be end like this, right? Bom pertama, tunjuk dekat terpelanting. Bagus. Lepas tu bom kedua, kenapa Viper terpelanting juga? Lepas tu bom yang ketiga, macam ada bom tu, nampak Milo terjatuh, lepas tu kena cocok. Cocok tak? Cocok sikit tu, boleh hidup tu. Lepas tu jatuh pula batu atas dia macam fuck. Aku rasa part masa tercocok ke situ aku agak kelakar sebab Milo boleh kat jantung kot. Kadang-kadang mungkin kat jantung aku rasa kat sini juga. Kat atas ni juga. Jadi ni dia cabut balik. Dan lepas tu jatuh kau nampak Kroger macam tu.
Dan lepas tu kau rasa weight dah macam meletup. Mati, kira mati kan. Dan lepas tu kau bayangkan benda yang patutnya dia dapat keluar, larikan diri, tapi sebab keputusan adik dia masuk interfere, tak jadi. Lepas tu adik dia tak tahu apa berlaku lagi dah. Lepas tu bila dah kena hancur, dah tergolek-golek apa semua. Lepas tu adik kata, kita dah berjaya. Akak okey tak? Monkey bomb saya tu. Dia tengok monkey bomb tu juga. Mesti dia fikir, siapa hantar benda ni? Kan? Lepas tu tengok, lepas tu dia kata, kau ke buat semua benda ni? Betul lah monkey bomb, jadi tak? Lepas tu dia pandang, kau buat semua ni. Lepas tu tak sedar dia realise tau. Mana Milo? Mana keluarga? Time tu, aku dapat nampak macam satu benda kan. Aku rasa JINX fikir kan, aku dah berjaya buat. Dan akak aku kata suruh stay. Aku bangkang, aku berjaya. Tetapi hasilnya devastating. Lepas tu akak dia pula, it's on me. Bila aku kata jangan buat apa semua, it's on me. Now tak asal-pasal, aku kenalah hukum adik. Dia tak pernah hukum adik dia sebelum ni tau. Buat salah. Sekali dia tak tahu macam nak hukum, nak pukul mata dia kata, you know what, aku akan tinggal dengan kau kejap. Sekali dia tak lagi diversity, semua dah macam hair wire apa semua. That particular scene, aku pun rasa macam, you don't know where to go, the only way is menangis lah. Dia menangis cakap, jangan tinggal. Lepas tu bila Jamal cakap, bila powder cakap jangan tinggal aku, dia tak tahu nak minta maaf pun dah tak boleh sebab kawan dia mati. Kawan dia yang beritahu dia perangai dia sebenarnya JINX tu, actually macam betul tau. Kau datang je, kau berjaya tak berjaya, memang buat masalah. So dia tak tahu nak minta kawan dia mati. Nak minta akak dia kata suruh stay. Wonder depan dia, itu pun macam dia punya salah juga kan. So time tu memang like it's a checkmate. Kau boleh. Lepas tu aku rasa powder dah start believing that JINX. Dia dah macam nak terima ke tak terima, tapi dah macam betul lah ni. Tapi dan kalau kakak dia tak tinggalkan dia, mungkin dia boleh selamat. Tapi disebabkan nampak. So kakak dia pun complete. So like this, for me, scene yang kau cakap tu kan memang sedih. Aku tengok benda tu kan, that was for me when aku tengok Rise punya scene teleport JINX dengan mak dia tu, aku macam, oh man, shit is real. When I saw that scene yang kau describe dia tu, oh shit she just got real. Like aku macam, susah lah bila kita dah tengok banyak animated films kan, benda-benda macam ni, it's very hard for us to find another new one for us to be really really caught up and engrossed and emotionally affected by it. So for me, yang semua-semua tu tak effect aku sangat. The bit yang effect aku was when Vi, macam Wan cakap, Vi nak cek kawan-kawan aku mana, where's Milo, where's keluarga. Lepas tu zoom in daripada bawah, nampak keluarga punya goggles. Aku terus macam Milo yang tangan. So lepas tu yang bestnya, kalau kau tengok Vi punya splash art, kalau kau Google Vi League of Legends splash art, dia punya splash art tu ada goggles kat atas tu. Goggles tu adalah goggles keluarga punya goggles. Sakit. Dan kalau kau ada satu skin Vi, tak silap aku lupa nama skin ni, dia pakai neon Vi. Dia pakai baju kuning, lepas tu macam futuristic, macam apa nama ni, apa yang cerita futuristic yang ada banyak neon tu? Cyberpunk lah. Bukan Cyberpunk. Tron macam Tron. 2049. Tron. So skin tu macam Tron, dan goggles yang Vi pakai kat dalam skin tu, kau boleh interact. Dia boleh pasang goggle, dia boleh buka goggle. Boleh pasang goggle, boleh buka goggle. So the goggles is part of her costume. A permanent part of her costume. So bila goggles tu, aku sedar macam shit, the goggle is keluarga punya goggle. Aku macam, oh man. So she carries her pain with her everywhere she goes. Sedih gila. Sedih gila lagi. Kalau bila kau main game tu dan kau main dia without knowing all this, she is just macam, okay, let's punch this through. I'm gonna punch my way through. There's only one way to get the answer from you. My punch. Dia satu je. So kau rasa macam, oh dia ni macam, garang, ganas, you know. Tapi lah shit, kau punya background tragic macam ni ke? Goggle kau tu goggle keluarga kau. Tak, yang punch breakthrough tu. Yang punch breakthrough tu, masa dia defend Wonder macam aku kena punch breakthrough aku macam, kalau dia ulang-ulang lagi, maksudnya orang akan ingat lagi. Dia nak sahabat kau Wonder. Lepas tu dia pun change pula. Alah Minah ni, dia dah okay dah strategi semua. Boom, meletup sebab monkey pembodoh. Aduh. Although, aku tak tahu macam mana dia akan dapat balik keluarga punya tu. It might not be keluarga, tapi a lot of people are theorizing it's keluargas lah. Dan aku setuju dengan benda tu. So I just hope that we will see in the next 6 episodes dia ambil balik keluarga punya tu, because she has to take something back from there of the people that she used to know kan. So I hope she does that lah. Iko pun ada goggle kan? Eko punya goggle inventor, dia pakai sebab dia nak protect mata dia. Eko korang kena tengok rambut dia bila dia dah besar. Rambut dia stylo macam Dragon Ball Z, macam Goku Super Saiyan, tapi kalau putih. And then dia ada pedang dia tu handsome
Oh, rambut Tapi dia kena- tak perang. Rambut dia pacak. Rambut dia pacak macam ni tapi lagi besar. Super sayang. So Dan kena dia lempang macam- dia dulu lah bagi dia. Ya, dan Echo punya karakter macam dia macam rapper sikit, macam hip hop sikit. So it's pretty cool. Wow, nampak macam wow, cool. Dia Dia nampak macam Goku karakter, Black People super sayang. dia nampak macam karakter daripada DC Comics, Static Shock. He looks like Static Shock. Tadi sikit lah. So macam he is the better Static Shock in terms of visual design lah. Sebab Ya. Good, I agree. Aku suka dia punya ni, dia punya props. Masa benda pouch tu, yes. bila dia Benda-benda krono dia semua kat dalam tu. bila So dia ada budak yang lawan, pukul kau, lepas tu dia lari keliling kau sampai taunt kau macam Spider-Man. Tapi sambil dia taunt kau tu dia buka dia punya benda chronomancy dia tu. Aku nak kena patah balik berapa saat? Aku nak kena patah balik berapa minit? By the way, pedang dia besar gila babi tu. Ya. Tapi pedang pedang dia apa ni? glowing bro. Dia bercahaya tu yang lawa. Bila dia activate ultimate dia, dalam LoL, bila dia activate skill dia, pedang dia tu glowing. Lawa gila. weapon pedang dalam LoL semua tak ada yang kecil siut. Pedang, nanti kau tengoklah karakter Trindamir punya pedang. Pedang tu lagi tinggi daripada dia. Wow. He dalam game, in game, cara karakter tu jalan literally dia seret pedang dia. Macam tu. That's how big the pedang dia. Dia seret pedang dia. Wan, ada apa-apa lagi sebelum kita ke segmen seterusnya? Silakan. Kalau aku nak komen lah, walaupun nasib sudah menjadi bubur, kalau aku nak komen, aku rasa kalau dia buat sesuatu yang membuatkan powder ni kira okay in the team, it's like kalau kita tengok dalam Star Wars The Bad Batch Omega kan, Omega yang the clone Boba Fett tu, dia walaupun dia kecil tapi dia ada ability dia sendiri tau. So Hunter asyik kata kau janganlah pergi, janganlah ikut kita orang jaga orang. Tapi bila ikut, lepas tu diberi peluang, dia dapat guna macam-macam. Tetapi pada pendapat aku dalam masalah JINX ni, bila dia bagi peluang, dia orang tak macam try to the team, asyik bagi benda yang negatif. Macam apa yang V cakap dengan Milo, kau ni asyik komplain dia. Dia tak bagi macam penyelesaian. Okay, macam kita nak bagi powder ni useful. Kan? Dia buat bom seorang-seorang, tak tahu siapa nak ni. And then bila aku tengok satu scene tu, aku terus jadi marah tau. Kau tengok, okay, kau tengok dalam training center dekat Milo tahun ni, lepas tu keluarga tahu nak angkat barang berat-berat. And then lepas tu Minah si V ni menumbuk. Minah si JINX ni pula tahu menembak. Kenapa kau tak bagi dia pistol? Aku macam bodoh kau dah. Aku patut V kena sepak dulu sebelum aku sepak pistol. Bodoh bagi dia pistol. Kau tak bagi dia pistol langsung. Dalam dunia dia pistol kau tahu tak? Time tu aku macam bodoh lah korang. Pistol kau dah menang dah. Awal-awal kau dah menang. Okay, and one more thing. Wan. Dia sebab dia orang budak dan vendor tak bagi dia orang gaduh. Sebab tu vendor suruh dia orang. So they are not supposed to fight. So diorang buat benda-benda bodoh je. Aku pecah masuk rumah ni, aku bergila sikit itu je. They are not supposed to fight. Diorang bukan masuk gangster mana-mana pun sebenarnya. They are just a bunch of ragtag kids yang vendor jaga, itu je. So it's not supposed to be fun and games. Vi lawan bukan sebab dia suka bergaduh. It's because she has to defend, and that's part of her character because they follow vendor. So I get you, and this is part of how the writing is good lah. I'm not gonna use the excuse, JINX ni dah tulis karakter dia dulu-dulu daripada macam tu. Tak. I'm just gonna say it doesn't make sense because this is when they were really young kids. It will be really odd kalau diorang dah ada access to pistols. Apa kesiannya. Tapi circumstances yang buatkan dia. Tapi yang coolnya Vi tahu adik dia suka buat pistol dan suka buat contraption. Kau buat je lah. One day, kau ingat tak dekat sebelah katil tu dia cakap aku suka gila habis tu. One day you're gonna be a great. One day all these contraptions are gonna be really cool. Aku macam aku suka siasat tu. Kakak dengan adik memang macam tu lah. One day you're gonna be JINX. Of course lah kakak dia tak tahu macam tu kan. Sedih lah. Tapi agak tengok dia semua circumstantial lah. Diorang ni memang kanak-kanak yang dekat Zaun kan. Lepas tu benda shit happen just because orang paid over yang tekan diorang. Even kau nampak diorang tekan pun masa the first scene of first episode, kau nampak benda tu macam war tu diorang kalah habis kan. Lepas tu dia kata, kau jangan kau stay mana korang. Lepas tu dengan mak bapak mati dengan apa. So diorang terpaksa hidup di bawah paid over punya tyranny macam tu. So bagi pendapat aku di circumstantial. Yeah, I can't say anything lah. Masa keadaan orang-orang elit atasan. Itulah pendapat aku. So I think there's a very good writing karakter ni sebab V dengan ni macam kau tak tahu nak gimana lah. Macam kalau kau dalam situasi kau nak solve benda tak boleh. Macam benda dia macam tu. Kau nak macam okay, kau maafkanlah
adik kau ni sebab dia adik kau. Tapi tak boleh sebab dia dah buat 2 orang kakak dia mati. And then dia tak ikut dengar cakap kakak dia. Dan kakak dia melepaskan dia dulu. Sekarang dia tak lepas, dia kenalah bagi pengajaran. Tapi bila bapak kakak dia bagi pengajaran, Silko pula masuk. Silko pula masuk macam there's another thing that you can consider also. Bila kalau kakak dia tak boleh nak settlekan adik dia, dia dah set up kat dalam episode 1, bila dia orang buat tai, the person to clear up the tai is vendor. So sekarang the person yang clear up tai tu dah tak ada. So vibe, dia tak tahu nak settle benda ni. Orang yang dia boleh refer tu pun dah mati. Disebabkan oleh benda yang Jinx buat. Dia nak cakap dengan siapa lagi? Dia tak ada orang lah. So macam, kesian weh. Serius weh, kesian weh. Satu lagi yang aku rasa motivation Siliko, dia bawa powder tu aku rasa sebab vendor spare dia punya life juga. Kan waktu dia cocok sekali vendor tak ada niat nak bunuh, dia biarkan tau. Aku rasa tu macam dia nak tebus salah dia. Vendor macam nak bunuh dia. Aku rasa dia sympathize dekat powder je sebab powder is similar to him dan dia berjaya menyelamatkan diri dia daripada vendor because dia capai pisau vendor dan dia toreh tangan tu. So aku rasa it's more of him, macam Arif cakap tadi lah kat dalam komen tu. He sympathize. The worst thing is that bukan sebab dia nak tolong atau out of desperation dia ambil powder tu, sebab dia sympathize dengan powder. So I think that is the story there lah. And at that point dia dah menang lah lawan vendor dah mati. Or is he? Kita tak tahu. Betul. Tu je. Nak nangis lah. Biasa. Lagi 2 hari kita nangis. Okay guys, so dengan itu berakhirlah 3 plot menarik daripada episod minggu lepas dan sekarang kita akan bincangkan harapan kami bagi episod hari Ahad ini. Okay, so sebelum kita membincangkan harapan, jom kita tonton sneak peek bagi the next 3 episodes of ARCANE Act 2. Tak jadi ke? Aku klik balik. Asal mouse aku ni tak bergerak tu. Komputer aku. Sekejap. Sebab kau dah kena jinx mouse kau kena betulkan. Mouse kau nampak ramus, betul mouse kau takut. Okay, kira 3, 2, 1. The only way to defeat a superior enemy is to become what they fear. Does this mean anything to you? Where did you get this? The Undercity cannot be controlled. Perhaps the time has come to explore a more radical solution. There are people down there who seem hell-bent on destroying us. Bye. Yeah man. So yes, apakah harapan anda untuk episod hari Ahad ni? So kita mulakan dengan Nadzru dulu. Silakan Nadzru. Okay, based on the sneak peek trailer first yang tengok tu, I think kita dah dapat gambaran lah how it's gonna goes. I think it will be like macam Vice gonna be like in guilt with whatever happens, and I think she's the only way to recover balik guilt dia is to find her sister lah, Powder aka JINX. And then I think it's gonna be a time jump, I guess. Kalau tengokkan nampak gaya macam tu, sebab cara the ending of the first arc ni pun nampak macam nice punya penutup for that era. So dia akan time jump untuk the new story. So then aku rasa juga kita akan nampak macam mana Powder get along with dia punya new family. And then aku nak tahu Silco punya plan. Aku daripada first arc ni aku nak tahu apa Silco punya agenda ni. Tapi aku ada perasan dalam trailer Silco dah control Zaun. Aku rasa dia dah commercialize kan dia punya drugs tu. So aku perasan ada geng penduduk-penduduk Zaun ada drugs kat benda tu keluar purple punya smoke. So aku rasa benda tu dah jadi macam I think Silco dah control that place dengan dia punya drugs whatever not lah. So aku very interest nak tahu macam mana position Powder dengan family baru ni. Dia, macam mana pembawakan diri dia. Adakah dia macam solo fighter macam
dia degil ikut cakap Silko, dia ada ikut kepala dia sendiri je ke? Sebab kalau kita tengok ada scene dia lawan dengan that hover skaters punya gang tu, macam dia solo je kan, dia lawan seorang je kan. And then aku rasa mungkin penutup up tu ni mungkin where mungkin lah JINX akan bertembung dengan Vi. Aku rasa excited lah. Aku rasa up tu ni best lah menarik. Dah nampak Vi pun dah adopt. Aku rasa macam best gila ni. Tak salah. Maybe ada karakter baru mungkin akan tunjuk. So that would be very cool. Yeah, that's my hope lah for the next arc. Cool. Wan, silakan Wan. Kau Nanjak, kau muted bang. Kau muted. Sorry, council mute aku tadi. Okay, apa? dah. Aku nak tengok apa yang telah diforeshadow dalam opening yang bila ditunjuk Gauntlet V bertemu dengan JINX punya pistol ke apa kan. Time tu dah nampak diorang nak gaduh ke nanti kan. So mula aku tak tahu pun diorang akan gaduh tau. Tapi bila foreshadow macam ni, kenapa adik kau dengan ni mula-mula dah tunjuk ke belakang kan. Diorang ke belakang sampai macam tak ada persefahaman atau apa. Tapi still nak bersandar to each other. Lepas tu sekali bila kau tunjuk tumbuk tu macam ada konflik ni. Which is aku tengok, konflik kau memang betul-betul ni lah. Dan satu lagi aku lagi intrigue sebenarnya. Bila kau tengok JAYCE dekat council sekarang dia go against the council. Dia kata macam, tapi dalam tu ada orang. So macam mana council nak react tau. Sebab kau ni mamat dia dah buat attack. Lepas tu kau nak go against kita. So macam mana JAYCE nak bawa diri dia dalam council yang semua against dia. Yang aku rasa dia punya line ada Mel dekat situ. So aku rasa kalau boleh dia explore jugalah politik dalam council tu pula. Macam mana dia nak play game. Aku rasa JAYCE is our view into that kind of politik lah. Untuk tengok macam mana dia nak main. Antara house ni. Kenapa house ni kena gaduh dengan house ni. Kenapa Mel control satu house ni dengan cara bagi mainan bodoh. Kau boleh nampak dia kata, it's a child toy. Lepas tu kau bagi dekat mamat tu. Lepas tu mamat tu suka. Macam, senang kau kena rasuah. So I would love to see that kind of thing jugalah. Eddie dan Zaun. Dan aku juga nak tahu yang Silko, dadah tu, kau boleh minum, kau dapat kuasa kejap je. So macam mana kau nak constantly dapat kuasa tu? Adakah kau kena macam Spice tu, hidu-hidu, benda tu banyak kali untuk lawan the enforcer atau apa. And I would love to see jugalah. I think Silko take over sebab dah ada power vacuum kan. Benzo dah tak ada. And then lepas tu, what we call that, Wonder dah tak ada. And then lepas tu, we can see that orang yang dalam bar tu, waktu dia kutuk Wonder, kau ni dah berubah kan. Kau pengecut. Daripada ni kau jadi pengecut, dia keluar. Lepas tu pergi kat Silko. So kau dah nampak dah yang macam pelan-pelan dia punya ketua-ketua yang kecil-kecil ni, semua ikut Silko. So I would love to see that kind of development juga lah. Itulah harapan aku. Would love to see. Dan adakah episod 3 untuk act 2 ni akan lagi menangis lagi? Mungkin JAYCE pula punya ni. Mesti. Semua tak boleh buat apa. Okay, Jamal, silakan. Ada sedih, Jamal dah sedih. JAYCE masuk dalam council tu. So aku rasa first thing yang aku wonder if they're going to show is how far dia dengan Victor berjaya lockdown dan harness and develop the technology of harnessing the crystal. I forgot what the name is, aku malas nak Google. So the reason if they need to show that or whatever the outcome is, because that will be the reason why he gets cut to come back into the academy or he is at that particular council punya table lah. So if that was to be the case, I really genuinely hope the end of Act 2 kita nampak JAYCE dalam dia punya desperation nak tolong settlekan this JINX punya issue, this Silko punya issue. Dia kata, I need to do something, and then dia pergi balik dekat blueprint kapak dia punya hammer tukul dia dengan cannon dia tu. Dia buat, man, I just want to see the shit. Kalau dia buat, aku serius, aku akan main JAYCE sampai tahun depan, sampai aku master. Jujur cakap, aku master JAYCE. Okay, itu number one. Number two, korang akan dapat tengok macam mana Vi dan Caitlyn become one. As in Caitlyn akan lepaskan Vi dan Vi akan tolong Caitlyn untuk cari JINX, and then lepas tu Vi akan sedar yang she has to do something, and the only thing that she can do, dia akan, if there is a flashback yang ayat vendor cakap, you can't use your fists for everything, you can't use this to solve everything. Kalau ada flashback scene tu, lepas tu Vi macam teringat benda tu dan think the opposite, lepas tu dia buat gauntlet dia,
That's it lah. I'll be happy lah. I'll be a happy bunny because that might be the end, because it would not be fun atau interesting for me kalau kau resolve, kau tunjuk Vi dah lawan JINX across the next 3 episodes. Aku rasa the next 3 episodes dia akan establish macam apa yang Silco buat dekat Undercity or Zaun, and then dia akan escalate to the point yang dia akan force Vi to do something, Caitlyn to do something, JAYCE to do something, Piltover to do something. And then the conclusion of all that is in Act 3, the final 3 episodes. Then daripada situ baru kau nampak benda berpecah. So the first episode in the next act could be where kita tengok macam mana JAYCE dengan Victor berjaya harness benda tu, and then JAYCE gets accepted back, bla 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 bla. Kalau korang ingat masa kita tengok the trailer for before the first act got released, kan ada satu scene yang ada satu tingkap, satu bilik dekat atas tower, lepas tu ada benda meletup kan. So that could be the scene where dia tunjuk yang Victor dengan JAYCE berjaya harness the technology, the magic from the crystal. And then dia akan kena establish Silco dan kena tunjuk macam mana Silco boleh mass produce dia punya drug tu, dia punya chemicals tu, which means dia akan tunjuk Singed, which is also a champion in the game. Dan Singed adalah seorang karakter yang berjaya perfect dia punya chemicals tu, dan dia sendiri makan benda tu dan dia pergi kacau orang. Dan dia punya champion kat dalam game adalah troll champion lah. Kuat gila tapi it's very one dimensional, but if you play him well at a high level, dia akan jadi macam annoying gila babi lah. So you can have that. You might even get foreshadowing of Silco menggunakan the purple chemicals to revive Vander balik. So a lot of people want it to happen sebab banyak orang kata Vander adalah Warwick, which is one of the first 20 champions in League of Legends. Warwick is a werewolf. So in the original lore, sebelum Warwick got remade about 3 to 4 years ago, dalam original lore he was just a man in Zaun and dia suka lycanthropy. Lepas tu dia buat chemical nak tolong dia lycanthropy, itu je. But in the rework, he becomes a Zaun punya bad experiment punya result. So dia jadi werewolf as a result of the experiment. Dan kalau kau tengok karakter design Warwick yang baru, yang sekarang, yang current one, belakang dia ada tube terpacak, ada tube besar terpacak. Lepas tu ada tube-tube yang kalau purple tu, yang tube-tube yang korang tengok yang Singe tu buat tu keluar. Dan tangan dia punya tangan besar, tapi one of the hands aku rasa tangan kiri kot, dia punya claws besi macam contraption, macam tangan dia dah tak ada, tangan jari dia dah putus, lepas tu dia letak besi nak ganti. So but he's a werewolf, so dia akan berjaya, dia kejar orang, dia bunuh orang because he can smell people, he can smell blood, and then dia track orang, and then bila dia smell blood dia akan ada bloodlust, so dia jadi lagi laju lagi kuat. So a lot of people are theorizing yang Vander adalah Warwick sebab Warwick punya voice lines kat dalam game, even before Arcane was coming out, banyak bagi hint kepada dia punya history in Zaun. I have to protect something, macam I used to do this before, that's why I do this now. Or I must not do this to certain people who don't deserve it. Dia macam werewolf yang ada consciousness sikit. So bila ending yang kau tengok Vander jatuh daripada jambatan kan, dia kena campak tu, dia jatuh atas semua tube-tube purple tu kan. So people are saying lah, a lot of people dalam League of Legends punya Reddit cakap, benda tu dah foreshadow, Vander akan jadi Warwick bro. And then lepas tu Vander kan keluar balik. He went back upstairs sebab dia dah, the chemical tu dah meresap masuk badan dia kan. Dia punya dia dah disfigure, lepas tu dia jadi besar kan. Warwick looks like that. Warwick is that big. He is a werewolf yang tangan kiri tu ke tangan kanan dia punya claw semua besi-besi, lepas tu ini biasa. So he is that lah, but I do not know sebab Vander tak ada signs of lycanthropy. So dia bukan werewolf yang macam kau create, kau tampal-tampal lah. Ni macam werewolf betul. So I do not know how they're gonna solve that. So because of that, I don't really buy it if Vander is Warwick. But if Vander is, kita dah nampak dia punya angle yang experimentation and chemicals tu lah. And if you see him, Nadzru, aku rasa kau akan suka character design dia. Just the visuals. Because kita dah biasa dengan werewolf macam contoh Van Helsing. Kita dah werewolf Underwood. Kita dah biasa werewolf tu kan. So it's not surprising anymore. So this is a werewolf yang macam aku bukan sebab aku kena cakap dengan wolf lain. Tak, aku science. So kau dia tunduk, kau akan nampak tube besar gila babi kat belakang tu, lepas tu ada pipe-pipe macam Bane. Gila. So benda tu memang macam okay lah, they took it in a steampunk, cool horror steampunk way.
So these are the three things lah. The JAYCE, Vi punya ni dengan vendor punya ni lah. Dalam semua ni aku rasa vendor tu paling least likely because aku rasa kalau dia nak tunjukkan JAYCE eventually masuk council, lepas tu dia buat dia punya hammer nak selamatkan Piltover, nak lawan Undercity punya rebels, dan Vi buat benda sama, nak pergi selamatkan JINX dengan Caitlyn, that will be enough for the next 3 episodes. Betul. There's a lot of story to cover. And on top of that, I would even be surprised towards the end tiba-tiba kau nampak Vi cari Echo, because Vi doesn't know where to start, and then dia cari Echo, lepas tu kau nampak Echo rambut dia dah besar, rambut dia dah macam tu. Dengan dread, macam dia dah dengan start dreadlock dia. dengan dreadlock, bukan dreadlock, dia macam Saiyan punya hair tu, lepas tu macam tanda dia tengah kerja kedai repair jam macam mana ke. You don't know. If I see Echo in the next 3 episodes, I'm gonna lose my shit. Echo! Ini baru macam 6-7 karakter Kau tak tengok kalau champion-champion yang aku main, yang aku master kat dalam game ni keluar, aku akan geek out lagi gila. Alhamdulillah. Okay, satu soalan. Apa jadi dengan Marcus yang selamatkan V tu? Adakah dia sebenarnya yang bawa pergi ni kan? Aku tak tahu. Aku tak tahu, tetapi ada orang cakap one of these officers yang tak mati lagi lah. One of these officers who is a girl, aku rasa dia akan diambil dan dijadikan another champion dalam ni. Nama champion ni Camille. So Camille ni adalah a Piltover punya macam officer, macam assassin, macam Black Ops punya operator, punya officer. Sebab dia adalah manusia yang augment diri dia dengan teknologi, dan dia suka lawan, dia macam highly skilled hand to hand combat, dan dia punya betis dan kaki dia tukar jadi pedang. Dia jadi sebilah pedang yang besar. So when she walks, dia tinggi sebab pedang tu besar. So when she walks, she's literally walking on, bayangkan pedang tu macam stilts. So dia ni, tapi bila dia lawan, dia akan banyak buat backflip, banyak somersault sebab she needs to connect with her swords lah. In the game from like 2017 to 2019, 2020, she was a pocket pick for many pro players, dan banyak team yang dah menang Worlds during that period, banyak yang memang akan menang lepas pakai Camille because dia punya critical strike punya rate sangat tinggi. So ada orang cakap yang dia adalah one of the officers. She could have been the officer yang tarik Vi at the ending tu, and then for whatever reason dia diambil, dia masuk program ni, lepas tu dia tukar jadi Camille. So she is like a cyborg, tapi ada minda the officer tu lagi. So dia jadi macam killing machine for Piltover lah, macam Black Ops lah. So if that were to be the case, then you might have the potential where macam JAYCE, dia sebagai wakil Piltover, the inventor of Piltover, dia nak selamatkan Piltover, dia buat dia punya hammer. Caitlyn sebagai the sheriff of Piltover, dia rasa tanggungjawab dia sebagai polis adalah untuk disiasat. Vi, dalam nama dia dalam game ni adalah Vi, the enforcer of Piltover. Dan aku ke Piltover enforcer, dia embrace her role as a Piltover lah, as an enforcer lah. Tetapi at the same time kau nampak the darker side of this police and enforcement of Piltover bila diorang macam okay, kita eksperimen, kita buat Camille. So sebab semua orang akan ada macam this is our way to deal with the Undercity punya uprising. This is our way of dealing with it. This is our way of dealing with it. So Caitlyn nak solve the problem. Dia nak cari the criminal sebab JINX saja criminal. JAYCE nak jadi macam kita kena selamatkan semua orang. So mungkin ada family yang macam okay, aku rasa kita kena hantar assassin lah bro kan. Mamak ni kacau lah. Mamak ni kacau lah. Something like that lah. If that were to be the case, you guys are in for a ride lah. You guys are in for a ride because if this is how they are doing the three champions, I do not know. Like I just cannot wait for people who don't play the game to see how they're gonna animate the rest of the champions in the roster. Ini baru humans korang belum tengok Void lagi. The Void is not even a realm in Runeterra. Dia macam Void ni adalah macam the black space. Dia macam black hole lah. So ada setengah tempat kat dalam Runeterra ni kau boleh access the Void. So dalam Void ni macam Dormammu punya realm. So creatures from the Void cannot come to the real world unless kau buka the gate or whatever, then the Void can come. So ada certain magicians in Shurima, dia suka guna dan try to access the Void walaupun Void punya magic ni forbidden. So ada sesetengah orang macam dia terhilang dalam Void lepas tu dia mati. Ada sesetengah orang dia terhantar anak dia masuk dalam Void. Ada sesetengah orang dia tak masuk Void tapi the Void consume them and dia berubah lah. So dalam Void ni kau ada satu karakter dia Void assassin, nama dia Kha'Zix. Kau bayangkan alien punya apa metamorph, apa nama dia? Yang Xenomorph. Alien Xenomorph. Xenomorph. Kau bayangkan
kau bayangkan a champion yang macam xenomorph alien tu. Dan kerja dia nak hunt orang. Macam Vorinclex ni, macam Vorinclex kat dalam Magic the Gathering. So kau bayangkan ada satu champion macam tu from the void. So ini baru manusia. Kita belum pergi Shurima Desert, belum pergi Ionia. And then lepas habis semua tu dah khatam semua tu, tiba-tiba dia bawa kau pergi the void pula. So bro, there's a lot more. Like you guys macam wow, like macam man, ni Warcraft, ini Marvel, ni DC, like so many ni, because each of these regions macam Piltover is steampunk. You see them already kan. So Zaun is the opposite of that. And then Bilgewater pirate, you know, Captain Jack Sparrow, semua pirate. Semua pirate guys tu. Character champion tu semua pirate, and then there's one girl, one lady, dia boleh summon Kraken. Sebab dia adalah a race of people yang duduk kat pulau yang their god is the Kraken. So dia seorang je boleh summon Kraken tu. Biar kau ada karakter-karakter macam tu, kau tahu tak? So macam aku tunggu masa je ni bro. Aku tunggu masa je. Aku perasan dekat base Silco yang dia masa cakap dekat Decade yang blonde tu. Ikan besar. Kan ada satu monster. Monster tu. Jerung tu kan. Tapi aku tak nampak, aku bukan kisah jerung tu, kat belakang tu ada shadow silhouette macam Kraken. Macam sotong. Itu aku tak tahu, itu tak ada kena-mengena kot, sebab yang karakter yang aku cakap tadi tu dia dekat Bilgewater, pekan lain. Tetapi since kau petik dekat dia punya tempat tu, kan dia punya saintis masa dia nak test out, dia bagi dekat tikus kan. Masa tikus tu keluar, all the fans yang main Twitch, a particular champion, everybody was cheering because kan aku cakap tadi JINX is a hyper carry in the game kan. There is another hyper carry. Nama hyper carry ni Twitch. Twitch ni is a humanoid mutated rat macam Splinter tapi jahat. And dia punya weapon adalah crossbow. So dia punya ability is to cloak himself and go invisible. And dia macam hi motherfucker macam tu. So bila dia dah tunjuk mutate tikus tu jadi besar, dia bunuh kucing tu kan. Semua orang kat dalam Reddit, Twitch! Aku capek kalau dia buat Twitch ni. Oh man, this is gonna be awesome. Sebab kau bayangkan scene macam JAYCE, katakanlah aku duk cerita kat Wan tadi kan, JAYCE hammer, tukar, cannon semua, dia lawan. Lepas tu tiba-tiba lepas dia pukul orang, tiba-tiba daripada tepi, Twitch appear. Hi! Poison. Kau, like, I'm like thinking shit. Aku macam, I'm not even gonna think anymore. Aku macam tutup otak, aku tengok je. Sebab macam overload. Yeah, so there are a lot of things yang banyak fans yang very early to call lah. Yang aku macam black lo bro. Macam vendor tu Warwick, we don't know yet. Tapi a lot of people macam tengok banyak kali macam ada macam ada Easter eggs lah. Easter eggs banyak gila lah. So aku macam it's very hard for me to tahan. So macam kalau aku baca. But you guys are in for a treat lah. If the first 3 episodes are like this and they don't lose it, you guys are all in for a treat. Definitely. Oh my god, yes. Tak perlu main the game pun. In fact, of like season 2. Season 2 nak ke mana? Aku dah fikir season same. Aku pun dah fikir season 2. Aku macam kau nak pergi mana? Kau nak pergi Bilgewater ke? Kau nak pergi Yodel. Kalau kau tanya aku nak pergi Ionia, yang planet yang pulau yang ada elemental natural magic tu. Sebab karakter dia lawa-lawa, as in the women are pretty, the male are very masculine, lepas tu dia very, sebab dia traditional magic, so ada macam cultural, very indigenous, native. Lepas tu magic lah, yang macam bila dia jalan pedang float, 10 pedang float keliling dia. That is the champion of Ionia. Lepas tu dia ada blind monk yang dia tak nampak orang tapi dia guna sonar and dia kung fu master. There's a lot. So like macam aku macam where do you want to go man? It's macam gitu dah cakap ni. We live in great times man. Yes, kan aku dapat Dune, aku dapat Dune, betul aku golden age, aku dapat Dune, betul aku dapat Foundation, betul aku dapat League of Legends. I'm like, okay, I'm just gonna shut up, I'm just gonna watch. Kalau macam Nadzru, he will be very happy because some of these character designs are gonna be really, really gorgeous. Yeah, I can see that. Yeah. And ini aku kena puji for me dia dah beat Magic the Gathering. Magic the Gathering kau ada berapa banyak planes. Yeah. But with 2 cities not even planes, not even planets 2 cities je. Dia punya depth of world building tu dah tapau. Kau dah main belum dah? Aku dah main belum dah. Ya. Aku agak takut dengan project Magic tu pasal Russo Brothers dah caw. So nampak serius ah? Russo Brothers dah caw ya. But by the way guys, kalau korang tak end up, anyone yang watching, you don't have to play the game to appreciate all this. In fact, but if you want to feel that aku nak main something from League of Legends, even though it's not the mobile game, you have a card game yang macam Hearthstone, it's called Legends of Runeterra. You have a team fight tactics game yang macam animated chess.
Lepas tu dia akan keluar MMORPG macam Final Fantasy. Lepas tu dia akan keluar another MMORPG yang macam Diablo. Lepas tu dia akan keluar satu macam story based action turn based RPG to tell the story of the Ruined King. So there are like at least 4, 5, 6 games in development. There's a fighting game macam Street Fighter coming out. So Riot spent the first 10 years, kita make sure game ni sedap, kita make sure game ni cantik, kita develop semua lore to able to sustain the imagination of our players. When benda ni dah establish, lepas ni kita cakap je kita nak IP ni beranak macam mana. So they got it. So for me, they are a Marvel. They are a Blizzard that did the Marvel, which is what we all wanted Blizzard to do. Exactly. The moment we saw Blizzard started to do cutscenes 10 years ago, 15 years ago, tolonglah buat filem Diablo aku nak tengok, tolonglah buat filem. Kamu tak nak buat, aku tak nak buat. Buat sampai sekarang. So ada bro, Warcraft movie. Tapi whatever lah. Itu dia buat dengan studio. Like what we were expecting is for Blizzard themselves to do the animated, bukan dia buat dengan studio. So this is what Riot did. And for Riot to be able to do this, I think we have to thank Marvel Studios dengan Kevin Feige. Not because they have a direct influence, it's because, oh shit, so engkau adalah comics publishing house, kau punya desperation, kau buat Marvel Studios, you did Iron Man, this shit can work. You know what? We are not a comics publishing house, we are a games publishing house. But same idea. Tapi bezanya, kita tak perlu ada comics yang ditulis oleh 80, 150 writers. Kita ada lore yang ditulis of our own creative team. Semua ni cerita kita. Like, we own everything. Exactly, and we own everything. Tak payah gaduh dengan siapa-siapa. So tak perlu, dia tak perlu macam, kau bayangkan, and this is what they have been saying in interviews before. You play the main game, lepas tu kalau kau macam, Vigo ni, the Blade of the Ruined King ni cool lah, aku nak tahu cerita dia lebih lagi, you play another game, which is the Ruined King punya turn-based RPG. And then macam, dalam game tu kau nampak cerita Bilgewater ni macam best. Oh, you know what? You watch ARCANE Season 4. Kenapa? Because it's about Bilgewater. So kau nampak tak? Kau jump from a game to a mobile game, to a PC game, to an animation, to a film. This is what Riot is doing. Diorang dah buat music sendiri, semua music you hear in this is theirs. So, like macam, they are doing Marvel lah. They are literally doing Marvel. But and on their own way, and their own money. So like, dia launch ARCANE ni, dia announce ARCANE ni masa just before the World punya finals last weekend. So kau bayangkan, next year punya finals, kita dah tunggu lah. Kena release apa bro? Film, buku, tak payah buku lah. Kau tunggu animation je, tak payah buku pun. Yeah. Dia jadi Super Bowl. Whatever you want to do. Yeah, whatever you want to do. And Nadzru, you might like this. Dia punya art, splash art ke whatever dalam ni, the way they approach that, sebiji macam Magic the Gathering. Okay, we are looking for freelancers, graphic designers, illustrators. Who want to work with us? Splash art yang gempak. Memang splash art gempak. So kau nampak dia punya macam, they are, in many ways, they are. Is antara yang aku banyak study jugalah, dia punya painting, the way dia painting. Dia punya banyak their business decisions are very very solid lah. Aku nak cakap semua ni dan aku kena mention the past 2.5 years diorang dah tengah kecoh dan still trying to resolve case staff diorang reported as being sexual harassments, being discriminatory and stuff like that. Macam Pixar. So ada kekecohan besar. Macam Pixar, macam Blizzard. So yes, there is that issue. I'm not gonna shy away from that. But a lot of people say in the gaming industry you're not paid a lot, irrelevant. Cuma when they get shit right, you get ARCANE, man. Yeah. When they get shit right, you get esports. Like literally esports in the last 8 to 10 years is on their shoulders. So kalau kau tengok awal-awal international, sebab Dota 2 buat international dulu, dia punya production value tak mahal tau. LOL in 3 years dia tukar production value tu, 2 tahun lepas tu kau tengok Dota punya production value semua sama dengan LOL. Sebab macam tak ada buat apa dah. Kalau kau biasa tengok Super Bowl, kau biasa tengok NBA Finals, kau tengok League of Legends Worlds, kau tengok benda tu sebiji. Tapi ni budak-budak main game kat komputer. The standard is there. Sangat mahal lah. Dan itu baru Dota tu punya World International events are not as hype lah. LOL was the first one 4 years ke 5 years ago launch World Finals punya hari yang dia buat Grand Finals tu launch Imagine Dragons perform. Lepas tu ada hologram dragon turun. Yeah. Aku dah tengok YouTube dia. Dia tu Elder Dragon. So if you play the game, you know that which dragon it is because it is one of the main objectives of the game. Dragon tu turun sambil band tu duk perform. Kau macam kalau dia boleh buat hologram, dia tak payah kerja dengan Pixar nak buat animation lah. Tak payah. Kena boleh buat sendiri lah. Betul. So it's awesome lah. It's like I cannot talk enough about this because
a lot of things that our generation watched like 25 years ago. We grew up with that up during high school, after high school kan, and now you are seeing it In real. and then you might even know people who are working on it. You know, benda yang kita duk sembang dekat mamak kat kopi just for fun, and then macam, you know what, that comic shit, sekarang aku jadi animator. You know what, Iron Man, sekarang aku jadi extra, aku jadi makeup. Faham tak? Benda tu is becoming a proper industry on its own. Padahal dulu beli komik bazir lah sebulan, belanja RM30, beli 6 issue, apa benda ni kan? Tak boleh jual, itu lagi 10 tahun. So like, wow, I'm just like, wow man. And people, this country needs to wake up and see this shit, man. Like you cannot rely on an Upin and Ipin and a boy and an Agent Ali. I agree. And one more. That is just not enough. Itu adalah orang-orang yang macam Arcane ni, they go against the grain nak kejar benda tu. That 3 people tak cukup. We need a damn industry. They created a sub-economy for their own. We need the whole industry. MSC apa jadi MSC 1996 sampai sekarang. E-Village tutup. So like, and you have these people doing stuff like Arcane. So bayangkan kalau kita boleh buat benda ni awal dulu. Hokage kelima kacau, Hokage kelima dan seterusnya. Kalau kau tanya aku, Hokage keempat adalah punca utama. Tapi dia buka semua benda depan dalam. Tapi dia ada agenda lain. Hokage kelima adalah orang yang tak nak jadi Hokage terpaksa jadi Hokage, bro. Kita ada soalan daripada Kudo. Aku dengar LOL event sponsor best-best kan, like Mastercard, Mercedes-Benz, etc. Betul. Kalau contoh this is how big they are in terms of commercializing and business decisions. So dia ada banyak regions lah dalam League of Legends ni. Korea satu region, Vietnam satu region Vietnam, bukan Southeast Asia, Vietnam satu region, Oceania satu region, Europe satu region besar. Lepas tu Commonwealth of States, the former Russian countries satu region, America Latin satu region, Turkey satu region, Turkey as a country one region. So in Europe, dia punya region in Europe, sebab dia ni banyak viewership on Twitch online, bila diorang punya corporate sponsors, Mercedes buat advertisement, professional LOL players berlakon dalam advertisement. So you see those advertisement in between games on the weekly league game, in between the weekly week games. Itu Europe. So Europe pakai Kia, Mercedes-Benz ada, BMW aku tengok, tapi BMW dia sponsor besar-besar macam Worlds. If you go to Korea, it's Kia juga, Samsung. If you go to US, State Farm. Kalau kau tengok Super Bowl, kau tengok NFL, State Farm is a major sponsor, bro. Aaron Rodgers was an ambassador for State Farm. So bila kau pergi tengok LOL on weekly basis, welcome to the State Farm analyst desk. So lepas habis satu game, analyst akan cakap for 15 minutes about the game. Lepas tu keluar from the State Farm analyst desk. Okay, so for the Geico play of the day, keluar Geico sponsored play of the day. So that is how much the sponsorship is. So if you go to Korea, the teams are sponsored by corporates. So T1 dia dah cukup kaya, dia tak ada corporate sponsor. When it was the legendary SKT T1, SKT South Korea Telecom was the main sponsor. Tapi pada masa yang sama ada team Samsung Galaxy, ada team KT. So kau bayangkan kalau TM, BG, Maxis dengan contohnya lagi satu komik Udo atau U-Mobile sponsor satu League of Legends team. Lepas tu 5 League of Legends team ni masuk final kat Worlds at the end of the year. So gaji-gaji player-player ni sejuta tau. Player-player ada sedikit player macam gaji dia setahun 2.5 juta. Oh, macam bola tu. So there's a lot of money. There is a lot of money. One of the professional teams in US, dia punya owner adalah co-owner of Golden State Warriors. Sebab they have money to ni, and sebab kat US dia punya model is franchise. So kalau kau boleh beli spot franchise orang tu, kau ganti hatimu. So yes, this is a whole new world. It's a whole new world, bro. And orang-orang ni tak peduli pun pasal Arcane. Yang Arcane kita suka gini orang-orang macam kita. So kau bayangkan. So like it's insane. It's just insane. Some of the pro players might not even watch Arcane because that's cool, but this is just not my cup of tea. Diorang kena practice, bro. Diorang kena practice hari ni. They practice a lot. Diorang kerja lah, kerja diorang kan. Dia kerja diorang. Outside of stream pun benda sama agak, main juga game. So it's a huge thing, but when you see something that is so mechanical and corporate like this, also has a side where they, like Arcane, they try to really angkat the creators. Kau rasa macam, you feel a bit hopeful lah, kan?
Dia bukan macam Warner Brothers lah. Dia bukan macam Warner Brothers. Okay, this is just another money Apa boleh jual? Apa boleh jual? Macam Apa boleh jual? Apa boleh jual? Betul. Kan? Kita everybody was worried about that bila Marvel got bought over by Disney. We were all okay with it only because kita tahu Feige tak kena pecat. Itu je. The moment Feige kena pecat, kita semua akan merusuh kan. So this is Riot deciding to be the Warner Bros for itself as a distributor, be its own developing studio, be its own. Yeah. So for me, I'm like, Riot just show you what right thing to do in the creative what side. right thing to do for the gamers lah. So sekarang orang complain EA Sports kan banyak buat tai. So macam EA Betul. dah berapa tahun kau dah berapa banyak World Cup since kau buat ni, kau tak partner langsung dengan FIFA. Kau partner nak buat game je. Bayangkan kalau kau faham tak? Like every World Cup you ada EA punya station ke whatever it may be. So Riot is showing this is how you do it. This is how you do it. The only other game yang ada sense yang macam ni, walaupun level production dia tak tinggi, is fighting games lah. Tapi itu fighting games itu memang dah berpuluh-puluh tahun kita dah ada tradition tu. Tapi sampai sekarang they never managed to scale up. Riot scale up gila-gila. Mercedes-Benz buat iklan on a video game show. Aku tak speak. Aku macam Mastercard buat app. Tak, that means the boomers are accepting that this is, aku nak Gen Z, so I need to get into this shit. Tapi in all honesty, I think the people who decided to partner with LOL are no longer boomers. Even though the company are boomer companies, they are no longer boomers. Semua at least orang Gen X yang pegang. Gen X punya duit. Ya, sebab the founders for Riot are both Gen Xers. Dia bayar aku dengan bayar ni tua sikit je. Tak pun muda sikit je. Sikit. Nice. Wow. So it's very hopeful lah. Aku tengok benda ni macam, yeah man, this is cool man. Ni banyak lagi nak cakap Banyak lagi nak cakap ni. Kita boleh cakap kita dah 3 jam. So kita okay. Tapi kita boleh bincang selepas ini. So anyway guys. Okay, aku tambah satu je. Aku ingat lagi waktu 2010 aku masuk club gaming, which is aku tak gaming juga, suka main board game. Tapi bila diorang duk cakap saya sport ni, kita orang duk cari-cari sponsor macam-macam tau, corporate sponsor tu untuk buat apa-apa. Diorang tak endah apa-apa tau. Now when you see this thing is happening, even Syed Saddiq pun nak buat macam-macam, now they putting an eye on us. Tetapi lepas tu kau pun tak buat apa-apa. So Korea dah tunjuk, negara lain dah tunjuk, this can be a very good industry. And then we still catching up. So I hope by they seeing this ARCANE, it will open all their mind in Malaysia. Please. Tu je aku nak cakap lah. Geram jugalah. ARCANE kalau Riot kan, ARCANE ni kalau dia nak buat graphic novel kan, dia ambil je straight daripada cap screen. Pun aku beli je. Dah ambil. je. Aku tak kisah. Betul Aku rasa kalau dia ambil semua money shot kan, dia buat buku, dia buat art punya ni, aku rasa aku beli kot. Aku cari mana artis, tolong sign. Okay. Terlalu cantik. Okay guys, so terima kasih kepada para panelis kita, Jamal Raslan, Kaki Buku. Kaki lol ni. Kaki lol, tapi dia tak tukar lagi. Dan juga Nadzru, kartunis Malaysia. Join us next week di mana kita bakal membincangkan Act 2 of ARCANE. Itu saja untuk minggu ini. Esok kita ada BuzzPOP bincang tentang 3 berita menarik daripada Hollywood. So join us tomorrow. That's it for tonight. Majulah fandom untuk negara. Thank you guys. Aku jadi minat LOL sekarang. Timing.